Jadi kita hingga sudah kita hati kita bersih Mak kita pada tempat yang sewajarnya. Sebelum kita uh, mulakan majlis, <laughs> baik, uh, insya Allah saya jemput kepada semua ahli panel ketiga-tiga orang ahli panel mengambil tempat di hadapan insya-Allah. Fadil Ustaz Haji Abdullah Khairi, Ustaz Haslin Bahrim dan juga Profesor Madia Datuk Dr. Dr. Muhammad Izhar Arif bin Muhammad Kasim. Dan uh, sebelum tu, uh, saya nak jemput tuan-tuan untuk ke hadapan sedikit, boleh? Tuan-tuan ajak anjak ke depan sikit. Boleh? InsyaAllah Ustaz Selin Dia orang tak nampak Ustaz Selin ni eh? Baik, uh, sebelum kita mulakan majlis kita pada malam ini, insya-Allah marilah sama-sama kita mulakan dengan membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. Auudzubillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah segala puji bagi Allah selawat dan salam ke atas junjungan besar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat sama-sama pada malam ini insya-Allah kita hadir dalam majlis ilmu dan sebentar tadi telah dapat sama-sama kita laksanakan solat fardu maghrib secara berjemaah dan insya-Allah kini kita sama-sama ingin dengarkan forum Uh, bicara adin ad bagi siri yang kedua bagi tahun 2022 di Surau Putra Al Amin ini alhamdulillah kita dapat bekerjasama dengan uh, Surau Putra Al Amin, geng Surau Putra Jaya, uh, pusat pengutipan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan, uh, Perbadanan Putra Jaya dan juga Majlis Perwakilan Penduduk Subzone 3 dalam penganjuran uh, forum bicara adin ad siri yang kedua pada kali ini. Dan uh, untuk makluman tuan-tuan, uh, puan-puan sekalian, uh, sebelum kita mulakan uh, majlis, uh, saya nak jemput kepada tuan-tuan yang mana tuan-tuan bawa telefon bimbit masing-masing, boleh buka uh, media rasmi Surah Putra Al Amin, naik Facebook Surah Putra Al Amin Ataupun pun uh, Surah Putra Jaya, insya Allah tuan-tuan boleh share pentas forum kita pada malam ini. Mudah-mudahan uh, lebih ramai lagi mereka yang tidak dapat hadir dapat nonton kita pada malam ini dapat menimba ilmu dapat pengajaran daripada forum kita pada malam ini bagi tidak membuang masa saya dengan ini menjemput dan silakan kepada moderator forum perdana kita iaitu Al Fadil Ustaz Haji Zakaria bin Osman untuk memulakan pentas forum pada malam ini. Faliat Fadal Majura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته ومن سنى بسنته إلى يوم الدين ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا Subhanakallail malana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil alil azim. Rabbi yassir wala tu'assir. Rabb tamim bil khair. Terima kasih Ustaz Amirul Akif Al Hafiz selaku juru acara majlis forum kita pada malam ini. Yang dirumati barisan panelis forum undangan kita pada malam ini pada ahli-ahli jawatankuasa uh, surau uh, yang membawakan forum bicara adin Ad pada malam ini Surau Putra Al-Amin bersama dengan JSP ataupun geng Surau Putra Jaya dan juga rakan-rakan strategik penganjuran forum kita pada malam ini Pusat Pengutipan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan uh, Mawib PPZ Mawib uh, perbadanan Putra Jaya dan juga majlis perwakilan penduduk Putra Jaya subzone 3 seterusnya muslimin dan muslimat ahli-ahli Korea, Surau Putra Al-Amin tuan-tuan perempuan yang datang jauh yang datang dari jauh yang datang dari dekat semuanya mudah-mudahan kita mendapat kerahmatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala malam ini kita akan membincangkan satu tajuk berkenaan dengan menanam benih amal. itu tajuk yang dibagi oleh pihak penganjurlah. Ah menanam benih amal. biasanya orang tanam benih tanaman, benih pokok. Musangking musang king sekarang ni orang pakak duk tanam. pak mi bila sebut musang king terus pandang Musangking Musang king sekarang ni orang pakak tanam beli, beli tanah uh, ha, tanam musangking. Uh, ha, kalau bendahari Surau Putra Al-Amin di Baling tu dia ada lima ekor semua tanam musangking. Masya Allah kan. Ha. Itu bendahari Surau Putra Al-Amin ini. Jangan main-main Ustaz lah. Ha, kan? Orang pakai dua tanam musangking semua ni. Ha, Ustaz Aslin saya tak tahulah dia tanam apa tak tahu di Kuala Selangor tu. Kan duk gambar, duk selfie, duk cangkul semua. Tapi hasil buah satu habuk pun tak pernah ambil jamu kat kita lagi. Tanam tu semua, jamu tak pernah. Ha, kan? Jadi, Alhamdulillah itu menanam benih amal. Ha, kita pun tak tahu macam mana nak menanam benih amal. Jadi sebab tu malam ini, ketiga-tiga orang ahli panel ni, ni pakai hitam semua ni berkabung ke apa saya Ha? Tak janji kan? Ha, jiwa lah. Patutlah mereka tak bagi tahu kat aku, aku seorang dia pakai hijau lah ni. Haram jadah sungguh. <laughs> <laughs> Duduk dalam satu grup tapi dia tak habak. Oh, dia pakat tiga-tiga orang senyap-senyap. Ya. Yeah. Ah, teruk betul lah. Okey. Menanam benih amal tu. Kita nak uh, dikupas oleh tiga orang ahli panel ni. Uh, Profesor Madia Datuk Dr. Izhar Arif bin Muhammad Qasim. Syarah kanan UKM. Sebuk dia. Tapi malam ni lah. Alhamdulillah dapat lempai juga. Bukan senang ni tuan-tuan ni nak bawa tiga-tiga orang ni mai kan. Ustaz Aslin Baharim dan Ustaz Abdullah Khairi. Alhamdulillah. saya dengar mereka ni tiga orang ni forum tengah hari tadi di Bukit Aman. Ya. Tapi heran macam mana boleh masuk Bukit Aman ni dua orang. ni. Seorang tak lepas. Dipinggirkan. Seorang lagi terpaksa dihapuskan. Ya. Tak lepas di, di peringkat SB. tak tak lulus tapisan. Tak tahu apa yang dia buat tu orang tu. <laughs> Mari militan kot. Baik, uh, saya tak dia, nak tak tu uh, mengganggu keselamatan negara. <laughs> oh, nampak sangat aku macam pengganas tu. Oh. Kena siasat tu. Uh, mungkin ada simpan duit banyak sangat tu. Uh. uh. Cukai tak bayar. Uh, itu punca dia. <laughs> Uh, saya tak mau ulah panjanglah kita nak dengar masa kita pun tak panjang kan uh, jadi kita nak dengar tiga orang panel ini kita buat dua pusingan saja malam ini tapi setiap satu pusingan itu uh, dua jam ha ah uh, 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 satu jam ha uh, okey oh, risau dah dia kan kita pulang. Uh, jangan nak tanya pada uh, datuk dululah uh, mukadimahnya kita tajuk menanam benih amal ni kan kenapa Allah Subhanahu Wa Taala uh, dia ciptakan manusia dan dia suruh kita buat amalan dengan sebanyak-banyaknya. Apa faedah untuk Allah subhanahu wa ta'ala? Sedangkan Allah itu dia maha kaya, Allah itu maha besar, maha agung, ha, maha, maha kaya dan sebagainya. Tapi kenapa Allah ta'ala ciptakan manusia ini dan dia perintahkan kita supaya buat amal sebanyak-banyaknya? Wahai kalak tul jin nawal insa illa liak budun. Dalam surah Al Mulk Allah Taala Ta sebut Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabaluwakum ayyukum ahsanu amala. Kan? Allah Ta'ala jadikan mati, hidup. Sebab nak test tengok. Siapakah di kalangan kamu ni orang yang baik amalan? Kenapa Allah Ta'ala suruh kita buat amalan-amalan yang baik? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang saya hormati Ustaz Zakaria. Sahabat saya, Ustaz Haslin, Ustaz Abdullah Khairi, Muslimin, Muslimat, Hadirin Hadirat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali, kita bersyukur sebenarnya kerana pada malam ini kita dapat sama-sama menghidupkan salah satu daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Terus berdakwah dan mencari rezeki seperti mana yang disuruh oleh Allah Azza wa Jalla bertebaran atas muka bumi mencari redha Allah. Jadi apabila sebut tentang kenapa Allah Taala ni disuruh kita ni beribadah yang Allah sebut dalam Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah tak lain dan tak bukan tuan-tuan untuk kita. Tak ada orang ni bila dia beribadat, dia semayang malam, dia baca Quran, dia buat apa saja amal-amal soleh, Allah jadi makin kuat. Tak. Allah tak perlu pun pada kita. Tapi kita yang perlu pada Allah. Wallahu huwal ghani wa antumul fuqara kata Allah. Aku kaya engkau yang miskin. Apa yang kau buat atas muka bumi untuk kamu? Semayang malam, berzakat, bersedekah, Hidupkan madlih ilmu ni untuk siapa? Untuk kamu. Bila masuk dalam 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 kubur, yang menerangkan hidup kamu itu dalam alam kubur adalah amalan kamu. Itu sebab Nabi kata, bila mati anak Adam, tiga perkara yang akan ikut kamu, yang lain tak tak ikut. Kereta besar. Tak ikut tuan-tuan. Hari ni saya datang pakai kereta kelisa. Mamak ni tompang. Bising di dalam kereta tuan-tuan. Hah? Itulah masalahnya. Dia duduk sebelah bila nak sampai, bila nak sampai. Saya nak bagi tahu, ini baru duduk dalam kereta kelisa. Belum duduk dalam kubur. Sedarlah wahai sahabat. Bukan saya tak boleh bawa kereta besar, boleh saja. Nak menginsafkan sahabat-sahabat. Yang telah jauh terpesong jauh. Ni seorang lagi. Kau jangan gelak pembih. Datang bawa kereta. Huh. Tapi, tuan-tuan perempuan. Dia orang ni walaupun kereta besar. Rezeki melimpah ruah. Ni nak pergi umrah bawa 80 orang. Tu rezeki tu. Tu bila ada orang kata. UK tak boleh tutup. Singapura tak boleh tutup. Umrah kena tutup. Yang lain tak boleh tutup sebab yang lain tu pembuka ekonomi. Habis umrah tak? Ni. Alhamdulillah rezeki dia. Tapi bagus pergi dengan dia ni. Tuan-tuan, pergi dengan Ustaz Lah, pergi dengan Ustaz Aslin, dia orang jaga sungguh. Bukan dia hantar orang Indonesia tolong jaga, tak. Daripada sampai epok tu dia lah yang cakap. Sampai kan nampak apa nama kubah Masjid haram tu. ah tuan-tuan. Kita dah sampai ke masjid haram tuan-tuan. Haa oh, tu cara dia. Kita dalam tu dah nangis. Oh. Bangun-bangun -bang nangis. Kerja dia menangiskan orang. Kuang ajar betul eh? Tapi tuan-tuan. Itu hebatnya Ustaz lah. Jadi kalau nak pergi umrah. Pergilah dengan Ustaz lah. Jangan lupa. Persen jangan lupa. Live malam ni. Baik aku bagi. Apa lagi nak? Tak salah ambil persen. Betul tak? Tuan-tuan. Dunia. Bila kita ada duit, kita kongsi balik dengan apa? Tu van kat luar tu. Bukan van jenazah. Itu van zakat. Bila kita ada duit, bayar zakat, gembira bang. Baru ni bayar zakat happy betul. Kita rasa macam ya Allah, inilah ni'mat. Adakah sebab saya bayar zakat tu Allah akan jadi kuat? Tak. Sebenarnya zakat, kita sedekah, kita amalan kita semua untuk alam di dalam kubur nanti. Orang baca surah al-muk setiap malam. Sebab apa? Sebab nak ser nak terang dalam kubur nanti. Maka benarlah kata Imam Ash-Syafi'i. Ad-dunya salas. Dunia itu ada tiga. Pertama, al-amalu. Apa tu amal? Bukan a. Amal. Alif. Amal ni cita-cita. Tak salah menjadi seorang yang hebat. Fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. Bila kau dah ada azam, azam itulah cita-cita. Bila kita nak berjaya? Ustaz Allah pernah bercakap dia kata aku selalu bawa travel orang, ikut orang, itulah inilah. Orang tipu, orang tak bayar, macam-macam. Dia ada harapan. Dia kata satu hari nanti aku nak buka travel, aku nak jaga betul dia kata. Alhamdulillah, sekarang ni dah ada travel dia. UAK Travel. Alhamdulillah Allah buka pintu rezeki dia. Salah tak dia nak ber, apa nama? Dia nak dia nak berangan-angan, tak salah. Setiap kejayaan bermula dengan angan-angan. Saya nak buat PhD. Nak ada doktor. Bukannya tiba-tiba lahir-lahir, Alhamdulillah, keluar dengan CJ doktor. Tak ada. Tak. Masa belajar kat Syria lagi kawan-kawan, saya suka uh, uh, duduk dekat depan, saya suka belajar dengan syekh dekat-dekat. Lepas tu, apa nama, jadi mukri, pembaca kepada syekh. Duduk kat depan gini lah. Baca, syekh kata, okey. Ya Muhammad, ya Izhar, Iqra, Kadang-kadang, Datuk Seri Dr. Zulkifli Al-Bakri. Banyak dia lah. Kita cak ayam je. Boh. Duduk kat tepi bubuh air je. Tapi yang baca, Sheikh Dr. Zulkifli Al-Bakri. Lepas tu adalah orang-orang Arab dari Morocco, daripada Maghribi, apa ni, daripada Algeria. Saya kat tepi ni, kadang-kadang kalau diorang ni tak datang, bau aku di. ni. Ni pemain, pemain tambahan lah. Ke? Dapat baca pun suka lah. Salah so berlambak-lambak. Tapi Sheikh tak pernah kata, eh bodohnya tak ada. Bahkan dia doakan kita lagi. Bila kawan-kawan tengok, selalu kawan-kawan kata, Ya doktor, ya doktor. Dia panggil saya doktor. Masa tu sekolah, sekolah, menengah. Tingkatan lima, tingkatan empat, lima gitu lah. Dia orang panggil, ya doktor, doktor. Tapi disebabkan doa kawan-kawan tu lah. Saya berazam, bercita-cita nak jadi ada. Jadi pensyarah. Alhamdulillah, Allah buka pintu rezeki, jadi pensyarah. Bermula dengan amal. kata. Oh. Dulu kita pernah kata, oh bestnya jadi. Kamu akan diuji. Ujian dia apa? Ujian dia kamu dah tak ada masa lagi dah. Masa sangat padat. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu nak tengok sejauh mana kau bersyukur dengan nikmat yang aku bagi. Allahu Rabbi. Itu sebabnya kita tuan-tuan, nombor dua ni kita kena sabar bila Allah uji. Tengah bisnes tengah top tiba-tiba pop. Allah uji dengan PKP. Tengah sedap, duduk, hebat, happy, gembira, anak beranak. Tiba-tiba Allah uji dengan apa? Banjir. Tak sedar-sedar banjir tuan-tuan. Semua orang terkejut. Banjir baru ni siapa yang pergi ramailah. Terima kasih kepada geng Surau Putrajaya yang turut terlibat. Pergi hantar bantuan tuan-tuan. Semua kita pergi. Semua kata kami tak sedar Ustaz. Tak tahu pun. Sedar-sedar air dalam rumah dah sampai ke buku lali dah. Tiba-tiba tak sampai berapa minit. Sampai ke lutut. Tak lama lepas tu sampai ke dada. Keluar semua. Kereta habis, habis Allah uji. Sebenarnya Allah nak tengok sejauh mana kau bersabar. Kenapa sabar itu? Untuk nombor tiga kata Imam Syafi'i. Iaitu Al-Ajru. Untuk kamu mendapat ganjaran daripada Allah atas kesabaran kamu. Bila kita sabar, kita tak merungut. Bila kita sabar, kita akan kata Allah uji, Allah ketuk untuk aku insaf. Apa maksudnya tu? Jangan sombong. Tak payah sombong Sebab hidup kita ni sementara Katakanlah tuan-tuan perempuan Oh hebatnya Apa nama uh, Ustaz Izzah Sebab apa dia ada doktor Bang doktor sekejap je Ni ada sahabat saya ni datang Daripada jauh tu datang Nilai Tapi yang bestnya saya kata Pergi kat surah Putra Al-Amin Sebab dia nak jumpa sangat Ustaz Allah Khairi Tu si wali tu <laughs> Tapi dia antara wali Allah lah Dekat <laughs> Putrajaya tu ha? Tu dia tangan bini dia tu Isteri dia tak Ada belakang. Ha, ni. ni makhluk ni, tuan-tuan. Dia duduk fakulti banyak Islam, UKM. Dia pergi Mekah baru ni. Dia selfie, dia kali pertama pergi Mekah, teruja. Dia nak pergi dengan Ustaz Lahiri. Tapi tak, tak ada rezeki. Time tak sesuai. Sebab dia dah bayar dulu. Baru dia, dia kalau pergi dengan Ustaz Lahiri, saya rasa Hang memang akan menangis setiap saat. Dia akan buat Hang menangis setiap saat. Bayangkan dia pergi Mekah dia boleh cakap apa depan Kaabah. Dia doakan saya saya khusus. Adalah didoakan saya. Lepas tu dia doa khusus untuk dia dia kata ya Allah aku nak jumpa ustaz-ustaz yang hebat dekat Malaysia. Aku nak jumpa ustaz Don. Jumpa ustaz Don nombor tua tu. Nak jumpa siapa lagi? Hah? Ustaz Wadi Anwar. Dia doa ya Allah aku nak jumpa ustaz Wadi Anwar. Jumpa dekat Mekah. Dia ya Allah aku nak jumpa ustaz Lah Khairi dengan ustaz Haslin. Bang, dua-dua tak pergi pula. Malam ni Allah bagi jumpa. Kebetulan Ustaz Aslim pergi ke pejabat saya tadi, dia keluar-keluar, terkejut dia. Terkejut jadi macam, macam, ha? Ah. Biar awak terkejut. Dia kalau ayat dia power terus. Saya tak tergamak nak cakap. Tapi terkejut. Dia nak ambil gambar, dia malu nak cakap. Punya. Ngalir air mata dia Tuan-tuan Orang Dia ada niat Ada perasaan Nak jumpa ulama' Nak jumpa orang alim Allah makbulkan Jadi itu sebabnya Tuan-tuan perempuan Percayalah Allah nak bagi ganjaran Bila kamu Ditimpa musibah Bila ditimpa musibah Kamu sabar Kamu bersyukur kamu nak ajar Allah, kamu terima ajaran Allah itu dengan baik, insya-Allah kamu akan mendapat ganjaran yang cukup besar. Wallahu a'lam bishawab. Ah, itu dia. Tadi dia kata panjang, dia seorang pun dah 20 minit lah. Ah, dia tak rasa dah. <laughs> Alhamdulillah. Apa pun terima kasih banyaklah tu atas perkongsian kan. Sebagai mukadimah, kenapa kita perlu beramal atas muka bumi ni? Sebab sebab akhirnya adalah kita nak menuju ke hari akhirat dan tempat yang terakhir kita, negeri kita yang kekal abadi adalah di hari akhirat nanti. Dan sudah pasti kita nak mendapat nikmat di hari akhirat iaitulah dengan kita mendapat nikmat dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan kunci kepada nak masuk syurga itu adalah dengan kita berbuat amal kebaikan Di atas muka bumi ini Dan syarat nak membuat amal ni Datuk sebut tadi itu Kita kena ada amal Cita-cita ha, yang kuat ya, Dengan bercita-cita itu Kita akan datang menghasilkan semangat Motivasi Dan mendorong kita untuk melakukan Apa sahaja pekerjaan ataupun amalan Yang boleh membawa kebaikan ha. Terusnya saya nak minta Ustaz Aslin Oi bisik bawa dah itu tu Ah. Ha? Ha? Ah, ha? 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 sila jawab. Hmm. Ha? Tak tanya lagi. Ya, no, ya. Tak tanya lagi. Kini-kini tak jawab dah. dah. Sejak sejak kaki ni dia panggil dah bubuh sikit. Dia dia <laughs> ya, ya, sana. Lah. Ya, kan? Datang bulan. <laughs> dah saya nak tanya ustaz Aslin. Tadi dah datuk dah sebut dah. Kita hidup ni kita kena memperbanyakkan amalan. Ha? jadi amalan apa yang perlu kita perbanyakkan ustaz? السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد. قال الله تعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوا عند الله هو خير اعظم اجرا صدق الله العظيم ما الفضي استاذ زكريا بن عثمان ركن ركن بنال الفضيل استاذ ابو سماديه دكتور إزار عارف راكان بنال جوغا ييته الفضيل استاذ ابو بن Harun, terusnya kepada Ustaz Amirul, uh, imam kita, uh, pasukan khidmat surau uh, SPAA ini dan juga kepada semua sahabat-sahabat, tuan-tuan, semin muslim simak yang dirangkan sekalian. Alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah SWT kerana dia beri peluang Mula Allah bertemu sekali lagi. Dan kita doakan insya Allah moga segala musibah, segala apa benda yang berlaku ini Allah angkatkan dengan segera mungkin dan berita terbaik bagi kami untuk uh, grup umrah ini insyaallah uh, 8 hari bulan ini akan dioperasi semula. terima kasih banyak pada pihak uh, kabinet khususnya lah, pihak berkuasa lah kerana telah mengizinkan 8 hari bulan dan betul lah tarikh itu tarikh kapal ataupun flight saya yang yang pertama ke lekoknya dan sebelah hari 9 hari ya. bulan. Alhamdulillah syukur banyak ya Allah. Pak kesian pula dengan kawan kita yang Cuma kita nak kena hadapi tambahan kos itu balik sama ada duduk di kerajaan punya ataupun hotel yang dua bulan lebih tersebut nama tu ke atas untuk bayar lebih kurang. Lima hari bagi booster, tujuh hari bagi yang hanya vaksin kedua sahaja. Alakulihal, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Memanglah macam mana kami dulu pun berjumpa 2014 di Madinah. Sana kami berdoa Kata balik Malaysia nanti Kita akan berganding bahu Tiga-tiga orang ni Alhamdulillah makbul Itu pun Al-Amalu Kami dah rancang Tak salah Al-Amalu yang ni Dikhairin Benda yang baik Tak ada masalah Cuma masalahnya Yang Nabi Nabi Perli ni Orang tua-tua yang uh, Tulul amal La yazailu qalbul kabir Syaban fisnatain Hubbud wa Watulul amal Hati orang tua Sentiasa muda Sokmo dengan dua benda Seronok dengan dunia Dan panjang angan dia Masa angan-angan Kedah dunia nak buat itu, nak buat ini tak sedar diri. Kadang-kadang imam masjid pun dia tak kenal. Imam surau pun dia tak kenal sebab dia tak pernah rasa diri dia nak datang ke masjid. Ya, saya lihat sini ramai orang yang sudah pun uh, pencen, retirement sebab, Tapi Alhamdulillah Allah pilih. Sebab nak mari surau ni, masjid bukan benda senang. Tuan Tengah cakap, bukan benda yang senang. Mereka dapat hidayat daripada Allah Subhanahu SWT. Kerana rumah dekat je. Kadang-kadang pergi rumah satu bangunan, satu bangunan, satu bangunan. Bawah tu surau. Hanya 20 orang je yang duduk dalam tu kat 2000. Sebab apa? Us kedil kender <interfer> buat <et> bagaimana? Ni dalaman. Kita lihat kata apa sebab benar Allah. Kan? Bukan dia tak dengar. Bukan tinggal dia bekak. Bukan dia tuli. Tapi nak buat macam mana? Kan? Kadang-kadang berlaku macam tu. Jadi insya Allah. Uh, Tentang Bila tajuk kait dengan fokus tentang benih amalan Apa tu benih amalan? Kita tanam sini Kita dapat kat sana Ad-dunia mazra'atul akhirah Nah lah disebut tentang ladang akhirat Jadi lambat-lambat ni apa kita kena buat dalam hidup kita ni Proyeksi hidup mudah je Kita kena buat baik dengan diri sendiri Buat baik dengan orang Diri sendiri maksud keluarga Anak-anak dan sebagainya Orang Orang yang tak berkata ni Satu rahim kita Mungkin At-ta'ah Yang ni persaudaraan saja. Bila Allah sebut dalam Suratul Qasas Ayat 77 Ayat 77 wa ahsin kama ahsanallahu Allahu Ulama cerita dalam bab-bab ni anfiq ma ataka minal mal ila ghairi. Maksudnya Ilan Nas. Dermalah, sumbanglah, bantulah macam Datuk baru ni kita banjir, terkejut banjir baru ni, dia orang turun tim, tim GSP, macam tim lah, turun bantu mereka. Dengan apa? Saya yakin, dengan duit orang bagi. Dan kalau orang tak ada duit, dia tak akan bagi. Tapi Allah kata, jangan nak bohong. Ya? Maksud, jangan sampai peringkat, uh, kamu kata saya ni, macam mana nak derma, macam mana nak seka? Duit tak ada. Orang semua ada cuma beri sekadar yang dia ada. Alhamdulillah, sebab tu, kalau sahabat-sahabat MAPIM yang kita selalu sertakson join, ada orang ambil tu, kita cukuplah beras kampik dah ada, beras kampik cukup dah, bagi orang lain. Tapi ada orang yang memang tamak dalam bab babak ni. Dia tunggu musibah ni, bagi dia rahmah. Rahmah apa? Kerana boleh makan beras banyak. Hmm. Uh, musibah kerana apa? Sebab dapat tilam empuk, tilam apa nama dapat, apa, bantuan periuk elektrik, periuk karan, syarat elektrik semua dapat. Contoh ada gitu. Ada orang dapat handphone pun ada. Ha, jadi dia nampak benda macam seronok. Tadi, sedangkan dia boleh kawal, boleh kontrol, ditamak. tamak. Ini semua ujian. Musibah ni ujian. Sebab tu dalam bahasa mudahnya, tuan-tuan, sahabat-sahabat sekalian, bila Allah sebut, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ Abang nama, kalau kamu buat satu untuk kebaikan kamu, sebenarnya kamu akan dapat balik. Bila? Jangan harap di dunia. Tolong jangan fokus aku bagi hari ni, sebab so Tak. Sebab sebaik baik rezeki itu bukan duit. Tetapi kalau dapat mengucap, لَا إِلَهَا إِلَ rezeki juga. Bersebut kalimah akhir kalam la ilaha illallah, yakni mengucap kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Duit ni, duit ni ulama kata yang terakhir, level yang paling rendah sekali. Sebab dengan duit kita jadi jahat. Sebab dengan duit kita jadi jadi baik. Duit ni, batu yang paling baik, duit banyak, duit tak ada, bila mati je husnul khatimah. Innamal a'mal bil khawatim. Kata Nabi SAW, amalan yang paling hebat ialah di manakah amalan yang tak akhir kita. Waktu tak akhir. Ini contoh. Apa datang? Apa? Apa tadi? contoh ni. Ini, balik. Kan kata Aisyah tak habis. Poin ke Dia balik-balik kan. Accident. Mati. Itulah amalan tak akhir dia. Saya yakin Ustaz Zakir dah ajak hadis-hadis hadis sahih. Ada -hadis, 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 hadis Iman Nawawi sebut. Al-Pablu Nawawi tu. Ada orang yang buat amalan panjang lama dah. Dia dengan syurga tinggal syibran, syibran. Dengan syurga tinggal singkat. Tiba-tiba dalam kesejengkalan, dia melakukan dosa dengan Tuhan. Ada khalahullahun nara. Allah campakkan dia dalam neraka. Amalan panjang berjela-jela. Sejak daripada mudanya hingga ketuanya. Tapi sayang, antara dia between dia dengan heaven dengan syurga sejengkal jengkal banyak mana ni jengkal tiba, -tiba kesejengkalan itu tergamuk buat benda mungkar pusat kau. ada orang dalam hidup dosanya banyak sejak dari mula hidupnya sehingga kan dirinya dengan neraka tinggal sejengkal saja tapi tuan-tuan dalam kesejengkalan. Dia kembali kepada Tuhan. Ada khalahullahul jannata. Allah masuk dalam syurga. Kita nak blame somebody. Bukan kerana body dia, Tapi kerana attitude. Karakter dia. Bagi kita tak nampak. Kan? Ini contoh dia. Tengok kawan kena covid. Nah, elok kena covid. Pakai macam mana menjadah. Hmm. Eloklah mampu. Dia tak tahu orang mati mati covid tu mati sakit menderita. Macam orang lemah, macam terbakar, mati syahid. Cuba tuan-tuan tengok video. Bila doktor ambil pasang video, buat video tu, whatsapp tu. Ayah, mengucap ayah. La ilaha illallah. Asyhadu Allah ilah. Dia tidur. Benda dia mati. Apa pandangan kita? Bukan senang. Padahal hidup kita apa kita buat tak ada, tak bukan wa ahsin ahsan kama Buat baik dengan orang bukan kerana dia kaya. Bukan kerana dia pakai JLC. Bukan kerana dia pakai um, tu muhongnya, Haram tak bawa aku naik kelisa tadi. 40 saya tolak pukul 6.30 sampai 7.30 ni. Sejam. Bawa macam orang bodoh aku oh, aku lepas tu anak aku besar duduk belakang langat bongoi aku takut skru jatuh dia kata kita jangan kufur kan dia cakap dia macam dia eh bukan kufur dia yang kufur nikmat kata besar ada tak bawa patut kita jumpa tetamu kawan bawa kata best best betul tak nampak tak Contoh-contoh lah tuan-tuan. Saya kata bilot. Betul daripada bangi simpang Bukit Mokota tu nak sampai ke Tul Kajang sekata 40 minit. Nak kata mabuk tidak. Dia kata ya Allah kata ya Allah kata ya Allah kata, sabar Cerita dia bila kita awak, awak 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 rasa lama sangat ingat dia tak perasan. Oh, hina ya, eh. jangan hina ya. Eh. Ini ini kena hina. bersedak ke dia babak. Di mana Dia profesor. Tuan-tuan, subhanallah. Uh, kalau kita lihat dalam bab-bab ini kami ni bergurau tentang mentawah tentang yang gurau minta kami tak ada masalah tadi dia tumbuk saya depan isteri ketua polis negara gedegung wakil tu ok apa tadi oh dia pakai blazer blazer dia tu hak jenis jalok-jalok warna biru saya kata Nengok Nampaknya mahal tapi kain-kain cadar je <hulah> sebab <t entertainer> oh, Punya zuhud ni pada bini cari mana habis kan cara hilang. Ha. Habis orang pertina dah kelatan. Hmm. Habis ha. Azhar, izhar. Habis ha. Ha. kapo, Cara hilang. Hilang apa dia ambil pergi buat blazer. Puan Seri gelap. Ustaz no. Kita kata Puan Seri kami memang standard lah ni. Gugurau. Jadi nak beritahu lah hidup kita ni. Buat baik kepada orang lain. Bukan kerana datuk ni sebagai orang yang hebat. Tapi kerana betapa hebatnya Allah bagi dia orang ni jadi kawan saya. Dan saya kena buat baik dengan orang. Tak ada makna Tapi nabi kata hang tunggu fala tabawwa makarun minan nar. Hang tunggu dapat bangku daripada neraka kalau hang cari kawan kenapa dia? Sebut jelas untuk memuaskan perut kamu yang kosong. Padahal hidup kita bukan diberi, hidup kita biarlah memberi. Sebab tu Hakim bin Hizam bila Nabi pegang dia cekup dia Hakim bin Hizam ni Islam dalam foto Mekah dan dia seorang yang beranak dalam Kaabah Hakim bila jumpa somebody ya Rasulullah ada seria minta sikit Sabat-sabat tak penuh tak bagi Jumpa pula ni uh, Wakar seria bagi saya jumpa apa benda apa benda seria satu yang Nabi pegang Nabi pegang Nabi kata wahai Hakim bin Hizam dia Nabi tak larang dia. Cuma Nabi gunakan kata-kata Nabi menyebabkan dia macam bertobat tidak menerima apa-apa hadiah termasuk harta ghanimah daripada sahabat. Sampai dia mati, dia susah. Allah wa akbar tengok. Punya takut dengan Tuhan Nabi. Hakim kata Nabi. Hadis Bukhari sebut. Hakim, harta ni benda yang kita rasa dia sedap. Dan bila tengok seronok. Tidak? Tu. Eh. Tengok kereta, naik kerisau ke serimah dia kita. Duk bayang dia main dengan masjid dia. Ha kan? Kita pun ingat grab mana tin tin. Eh jalan-jalan. Dia pun tidur depan rumah saya tadi. Tin tin kereta belakang nak masuk. Tin tin. Saya kata, teksi ke apa? Atas hitam bawah kuning dia ni. Kita ada tak saya tak panggil grab. Jangan tengok dia. Ha kan Jadi nak bagi kita contoh dia. Apa lupa cerita dah. Tengah kurang lebih ni. <laughs> apa cerita lupa dah? Ah hakim kita, harta ni tengok, tengok sedap, tengok seronok. Kita pergi rumah orang macam salah cerita. Apa cerita bila dia berak rumah orang tu dalam zaman tu semua cermin. Kita nak berak segan. Kita tak boleh tengok pungkuk macam hari tu pun dah tengok. Ingat pergi kedai kita, gun, kita gunting kan? Dia pasang cermin kan. Ah kita tengok kepala kita tujuh tujuh kepala. Lekang kan? Ah sama ke tujuh bungkuk. Baru nampak bekas pression belakang real. Kata, ya Allah segan. Kita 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 dah dapat. Mana taik keluar boleh tengok. Boleh buat selfie. Ah, sekarang sedang keluar. Kan gitu. Bila bila ya Allah rumah dia. Lantai dia cermin. Ni sini anak pergi. Eh. Wallahi salah ke saya nak, nak dapat rumah itu macam datuk tu tak salah kalau benda tu baik benda tu cara yang baik lantai dia bulletproof. proof dalam bawah lantai tu mel yang semayang tu air ada ikan Ikan bandar raya tu saya pernah bela akuarium. Eh, saya beli RM5 ah halu hosak ni. Bandar raya dah hosak betul ya. Eh. Demai kat tapak kaki kita kita angkat takut dia sekali. Tengah duk tahiyat mai ikan besar. Dengar aku ni tukun. Memang kuah ajak ikan Datuk Seri tu. Demai gini. Saya boleh baik sampai ke sepeda. Kita nak jual cukup begini. Oi, ikan apa kata dia? Kan? Macam ni ikan tu di atas lantai ke bawah tu. Eh? eh sukanya bari, bari, bari. lah banyak kan like ah, magic teruk kan. Hari nak bagi tahu. Bila orang ya Allah kalau salah ke tak salah. Tapi lah hidup Tuhan akan bagi. Salah ni apa benda ada. Cikgu je dulu ni. Kena buang sana, buang pulau ketam, pulau indah, pulau sepat. Mana buang ni? Ni. Eh, hey, no, anak adik tak berada no. saya, anak. Ustaz saya macam mana jay, nak ada ceramah apa semua. Beritahu anak boleh ceramah. Ni dia sembang. Dia dapat benda tu dia seronok. Dia teriak seronok. Kenapa? Rezeki. Buat baik dengan orang. Orang tak buat baik dia pun tak baik heran. You don't care about them, you know. Tak bayar. lah. Tuan-tuan tak kata susah tak apalah. Saya kata susah. Adik-beradik nama rumah kita pun tak mau. Adik-beradik nak. Bukan adik-beradik. Orang kedah ni adik-beradik bukan adik abang tu. Mana kompok lah. Kompok nak main tak mahu sebab apa. Main rumah kami kena bagi duit. Depa ambil asam jawa, depa ambil postoi, buah macam depa ambil. RM5 pergi. Apa orang tak kata kita? Saya pi rumah orang, orang mengadu tu. "Oh, lain mai melanguk rumah orang. Pi melanguk rumah, rumah rumah man. Betul di mana aja makan sikit sekali." Wallahi <laughs> tok saya katok saya macam nangis. Nampak tak? Demi Allah tok saya rotan saya. Tok sementara ayak. Hang jangan duk pim dengok mau ni. Biar aku kedarah tempat tu tawa ada lima orang. Hang faham ke dak? Depulah tinggal ada de, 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 de. Saya pelah saya ingat. Jadi orang susah nak jadi hina. Kita ambil buah pelam dia pergi jalan. Dia tanam, dia tanam kat luar. Kalau orang pergerak dah. Ambil buah nyamu. Kita petik. Ini lain ambil buah, buah nyamu. Kita duk duduk peram. Elok api ambil. Haram dia lain ni. Tok dapat balik. Kena katok. Kena pukul. Tapi tak kisahlah tuan-tuan. Yang penting haramkan you buat jahat dengan orang. Assalamualaikum. Jawapan apa dia? Al-Muslim. Man salim al-Muslimuna min lisanihi wa yadihi. Adi Bukhari sebut. Siapakah orang Islam? Cek ni sebalik. Are you a Muslim. Siapa orang Islam? Orang Islam yang mana? Orang Islam yang lain selamat dari jahat lidah dan tangannya. Dalam Facebook, kutuk Dr. Izzahat selambut je. Dr. Izzahat jadi juri. Hijrahkan lagu ku. Sudahlah, gila, selebriti semua. Saya kata natang ke budak, -budak ni. Tapi saya tak tulis. Saya nak geram dah haram jadah. Macam dia menyebut saya kata haram jadah. Sering. Ni, kalau saya tulis, ah, sudah lah Ustaz boleh ikut. dia pun sama juga. Jahat tangan dia pasal Facebook. Ini bukan benih hamalan ni, benih benih azab di di kelak. Tapi orang tua ni dia maafkan. Nabi dah nampak demi kita punya future. Nabi sebut dua, orang Islam ialah ni Islam, depa tiga orang ni selamat daripada jahat tangan dia saya. Peganglah elok. Kenapa? Wa ah, singkam atana ulai wala tabghil fasada fil ard jangan buat jahat dengan duit hamba jangan Yang ada buat masuk benda-benda haram benda-benda mungkar benda maksiat orang yang banyak duit di Malaysia ni yang menaja pun kemungkaran dan sebagainya orang banyak duit agak-agak orang cakap kami nak buat tak tak akan persatuan dan layan nak buat jabatan persatuan dan layan menjemput Anjana Jolie untuk <laughs> tenggelam -teng -teng bot <Sessizuk> Aje mak busi buset be begitu kan. Pengusi mati terus. <Sessizuk> Tengok bibir dia. Nampak? Tak mungkin. Siapa dia orang dia banyak? Sebab dengan babak ni, apa benda amalan kita? Satu buat baik orang. Buat baik orang je. Duit tak ada bang. Duit tak ada nak buat apa? Orang-orang. Ah, orang. um, Ha ah, ni siapa nak join untuk derma ni? Saya join ustaz, saya join, saya join. Tapi si duit tak ada. Tak apa, jom hantar ni, tolong hantar. Gunakan masa kiat hang tu. Saya pula hak duit ada sikit, takkan nak piang angkat barang semua saya tak boleh angkat. 5 kilo ke atas tak boleh. Tolong belakang saya minta Allah, dah operation buang-buang bubuh buang, besi dah. Dah jangan dah buat ustaz. Kalau tak apa. Kalau kita pi tengok orang angkat, orang tak apa. Hmm, ceramah pandai. Orang duk bagi barang dia duduk, duduk haramnya ustaz. Pi pun salah. Tak pi berdosa. Takkan nak nyok duit, oh, aku bagi RM5,000. Takkan ah, saya bagi duit RM5,000 untuk mata. Takkan begitu, benda tak betul. Kalau duit company tak apa, duit ni tak payah lah. Kalau P duduk, tak boleh angkat meja. Hmm, start, sembang mana eh. Ya. sobat kerja, keep boleh duduk pula dah. Dia tak tahu. Mulut kita ni jahat semua lah. Wah, kalau mu tak ada duit, tak ada pitih, mu tak ada tak apa eh. Mu gini nan pitih tak ada. Mu bawa badan mu pergi lah. Tolong-tolong maklum. Mu mana-mana ni tolong lah. Kat berah kan. nak tapo kan. Ha. Duit mu tak ada. Ini macam. Mu tengok lah bang Viva tu. Masya Allah. Piti 50 hijau je bawa. Lah-lah kali haram tu. Budak comel pergi kereta bicik ke dia. Berebut dah jadi Viva lepas ni dah. Kata-kata Jangan tengok risalah. Orang susah. Kita-kita jangan risalah. Kita buat baik kalau Allah kata faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Memang akhirat nampak. Di dunia pun nampak dah. Tu yang tak akhir ialah banyak kita mengingati Allah zikrullah. Tu amal-amal yang lah kita kena buat. Keluar rumah bacalah Bismillahirrahmanirrahim. tawakkal tu Allah. Keluar baca. Zaman lah. sekarang ni Datuk eh. Every place saya pergi di Melaka baru ni, besok malam besok di Masjid Jamek Pakar hari Jumaat dekat Dungun. Saya akan cerita yang sama ya. Sebab kita kena renew balik kita punya life dengan zikir pada Allah. Zikir pada Allah bukan lepas tu. Zikir for every step. Nak keluar rumah pasti ada yang semayang. Nak jadi pensyarah universiti, kena ada yang semayang. Nak jadi kerja postman, kena ada yang semayang. Bila keluar rumah, wajibkan, lazimi Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu ala Allah. la haula wala quwwata illa billah hudita kufita uqita jaminan tiga dapat bila keluar rumah nabi bila baca doa tersebut kamu diberikan petunjuknya, diberikan pelindungannya, diberikan kecukupannya. Syaitan boleh tanya nak buat apa lagi, nak goda apa lagi, semua dia dapat dah. Tanaha lahu syaitan, anhu syaitan. Syaitan boleh lari. Pak, berapa ramai boleh baca? Hujan turun, haram nak baca. Allahumma sahibanna zikir. Lo hujan dia Haram semua eh. Ni goreng pisang, goreng gordek, goreng gong, goreng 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 pisang, goreng keledek, goreng goreng sukun. Yang buat ayam balang. Haram Hujan. Mana hmm, eh. haram hujan, haram hujan. Kenapa buat tahu ni. Allahumma sayiban nafi'a. Saya bukan kata makbul ni. Salah. Hujan turun gitu. Baca-baca berhenti hujan tu. Lepas tu dia Bila, lebah, bila lebah, kita baca doa Allah. Allahumma hawa alayna wa la alayna Allahumma ala aqami wa ziraba wa butunil audiyati wa manabitil syajat. Semua hadib bukan hari Muslim. Tapi kita tak tahu nak baca contoh. Itu yang lazim kita kena buat. Nak derma. Ada kawan-kawan yang derma. tiap hari derma 10 ringgit. Tak ada eh. payah Fikir. Kalau hujan berhenti, apa kami boleh baca? Mutirna بفضل wa rahmatihi dihujani kita dengan kelebihan Allah dan kasih sayangnya ya Allah kalau tuan ni besok bila pejabat tanya dia orang tahu tak doa baca hujan berhenti jangan tulis nama lah dan lepas tu kita jah bersunah Nabi lepas tu hidup kita tidak diberkati Na'udzubillah min. Buat nanti, nanti. boleh cari, boleh google cari tengok doa hujan. sekarang ni google je. Hadis-hadis pun terak. Kalau betul cerita Yahudi google ni. Betul tak betul. Ha buka maktabah Syah, apa namanya, Syamilah apa. Buka tengok. Memang sahih. So insyaAllah muskalian. Kita buat baik dengan orang. Apa yang ada kita berikan pada orang. Kemudian kita berzikir banyak-banyak harta benda. Harta Nabi. Kalau Nabi cucu Hasan Sin keluar. Nabi bekang cucu dia. Cucu bagi dia dua orang. وعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عن الله ada bapa, bapa baca anak pergi sekolah macam tu. Bini dia pergi kerja. Hari ni dia tak tak kerja. Doa ke abis ni. Ui, <Susuruh> ada yang dia baca? Tak ada baca. Baca Kita lah roh. Raflah. Wallahualam. Dah? Dah. Dah. <Susuruh> <Susuruh> itulah. Dah. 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 Apa dia cerita pun aku nak ulas pun tak ngerti ni. Yang aku dapat tadi uh, berak dalam cermin. Oh. Lepas tu semai, setengah semayang ikan menerayang nak main tokak dia. Lepas tu Dr. Izhar tak faham tanya aku kaum tu apa dia? <laughs> Profesor tanya kaum puak, apa dia? <laughs> Haa? kompuak ni ahli ahli keluarga lah, keluarga terdekat lah. <laughs> Jadi aku tak mau ulah, aku tak reti nak ulah Ustaz Asli punya cerita. Tapi yang yang dapat fahamnya bila saya tanya tadi, kan apa amalan yang terbaik yang kita nak kena buat hidup kita atas muka bumi ni? Dia cerita panjang tu aku dapat dua saja. Yang pertama dia kata kita kena jaga hubungan baik dengan manusia. Yang kedua dia kata yang tadi kita kena jaga hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala lihat cerita panjang tu tentu nak ambil dua tu saja sudah cukup lah. <tori> <tori> Lain, -lain. tanya. <tori> ustaz lah, kita nak buat amalan ni kita kena rasa seronok. Kan kita baru kita boleh datang satu rasa syok lah buat amalan kan. Macam ustaz buat buat orang umrah kan. Pi umrah ni kira tak boleh kalau kerajaan tangguh sebulan tu kira macam nak marah lah kan. Kenapa tangguh kan? Apa pasal? Ha? <tori> Jadi macam mana kita nak kita nak bagi datangkan perasaan seronok bila kita buat satu amalan Ustaz? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin wassalatu wassalam ala rasulillah khairul amin wa ala, ala alihi wasahbi ajmain. Yang sekasihi Ustaz Zakaria selepas dia pencen jadi moderator di TV ni, ay, nampak pelik tuan-tuan. Buat pelik Dulu tak pernah keluar korang ajak Tak pernah dia kontrol Tapi malam ni nampak pelik eh? Haram jadah pun keluar Yang saya kasih sahabat saya Profesor Datuk Doktor Muhammad Izzar Arif Ustaz Aslin Tuan-tuan yang dikasih rahmati ya Allah Pagi tadi memang sepatutnya kami bertiga Berada di IPD Polis Tu dia takut tu, dia takut aku hentam pun nampak dia, dia urut belakang aku. tapi tak lulus, tak lepas. Saya pun tak tahu. Sebenarnya aku ni pembangkang ke kerajaan? Tak tahu aku pun pening ni. kan? itulah yang berlaku tuan-tuan. Ya, -tuan. uh, dihantar, dia kata, menggugat keselamatan negara. Oh, uh, dah syak saya ni. <laughs> Maksud dia dalam kereta saya tu, Michigan, semua ada dalam tu. <laughs> menggugat keselamatan negara. Heran tuan-tuan. Uh, tak apa, walaupun uh, saya dah sewa hotel duduk sebelah IPD tu. Kira mereka, ni saya turun ya? Uh, ah, tapi depa dua orang lah saya tengok live tu lah. Uh, ah, sedih juga tuan-tuan. Kan tuan. ah, patutnya tiga orang tapi dua lah. walaupun ah, demikian depa makan dua orang depa lah aku tak ada apa. tapi tuan-tuan tuan kawan-kawan seronok tuan-tuan. kami ni lama dah lebih lebih kurang 7 ataupun 8 tahun dah kita bersama ni forum ni. Susah senang apa ah, harungi bersama. Ketika kami berdua, dulu kami berdua di Sendayan, uh, Ustaz Asyidin tak lepas pula. Uh, dia menggugat keselamatan <laughs> majlis agama. Uh, kita pun tak tahulah apa-apa. Kami dua orang lah. Uh, tapi seronok kalau kita dua orang tak ada mamat ni. <laughs> uh, macam itulah, kadang-kadang kami dua orang, kadang-kadang mereka dua orang. Macam-macam lah. Uh, itulah kerenah yang berlaku tuan-tuan. Tuan-tuan, kita hidup ni, uh, kalau kita nak beramal, Mesti ada ilmu. Baru kita akan rasa sedap amal kita. Al-ilmu bila amalin, kasajar bila samar. Ilmu ni kalau tak amal, seperti mana pokok tak ada buah. Sebab tu kena ada ilmu. Baru sedap. Kita semayang dengan ilmu. Beza. Beza tuan-tuan dengan orang yang semayang tak ada ilmu. Macam saya dapat mesej baru ni. Uh, dia hantar ustaz. Kalau tak baca kunut, sah tak solat? Nampak? Soalan ni nampak simple lah. Ya. Tapi ada orang tak tahu. Sebab tak ada ilmu. Kan? Tak apa, tak apa nama kunut. Sah nak solat? Ni. Benda yang simple. Ada yang hantar ni, ni dua hari lepas. Ustaz, kalau nak semayang sunat, tak ada uduk boleh tak? Ha, oh, tengok. Ampah gelak ni. Sebab orang yang sama Ya. Saya main berapa kali dah ni. Putera Jaya ni, aku nak nampak orang tu eh. Mana haribu-ribu tak turun? Kau ajak, woi, turun! Tak turun juga, berapa kali terkah dah? Oh, tua. Eh. Tak percaya, cuba angkat tangan. Mana yang memang uh, ahli karya surau ni? Cuba angkat tangan. Orang tu eh. Cuba angkat look. Eh, takkan tak ada kot. Semua orang lain. Orang, orang tu ya. Punya ramai, tonton -tonton orang ramai tuan orang yang tua Allahuakbar Nak buat macam mana tuan-tuan? Itu realiti dah. Orang tak nak majlis ilmu ni. Tak, tak tahulah kita nak buat macam mana. Kita nak buat forum, kita buat macam nyanyi. Ustaz Asin dia menyanyi. Nak tarik orang tuan-tuan. Orang kata. Dia ni kalau dia nyanyi. Dia ni nyanyi. Nyanyi semua. Itu style dia. Kan? Kita dengan samcur debat kan? Dia dengan pantun dia. Orang oh, kutuk juga. Kita pun tak tahulah kan. No, Dr. Iza, dia, uh, dengan Dr. Izzah, uh, dia dengan cara dia. Aku dengan terkekah. Lagi orang hantam. Kita nak tarik orang ni, nak main baju ilmu. Sebab apa? Bila ada ilmu, kita beramal, kita akan sedap. Tuan -tuan. Kita semayang dengan ilmu berbeza dengan semayang. Tak ada ilmu, beza. Tuan-tuan main. Kita bagi tahu ni ni kita nak masbuk nak muafiq dia dah tahu dah. Ni ada orang nampak macam mana ni? Ada orang tuan-tuan dia semayang, dia kejar imam sampai habis. Dia masuk rokat yang ketiga, dia boleh orang oh, utara ada ligan lah. Dia boleh ligan Pak Imam Ashadu Allah. Dia pun sama. Dia masuk rokat yang ketiga. Sebab apa? Tak ada ilmu. Kita teguk dah. Saya pernah teguk dah. Pakcik, mana boleh semayang macam ni? Dia kata, tu pun aku semayang. Haa, dia jawab macam Tu pun aku semayang. Banyak orang yang tak semayang. Dia kata. Nak kata apa? Ilmu tak ada. Tapi kalau ada ilmu, tuan-tuan, Beribadat dengan ilmu berbeza. tuan akan rasa sedar. Kita ni mengaji. Kan? Qasat, ta'arud, ta'ayin. Kan? Ingat tak kita mengaji kitab kunilah lah. Kalau orang lain mengaji. Tak tahu saya mengaji kitab tu dengan ayah saya lah. Kita mesti. Sajah kusmayang maghrib. Tiga rakaat. Mikut imam kena Ta'ala. Nak masuk tu. Qasat, ta'arud, ta'ayin. Kalau kita ada ilmu. Orang yang berilmu dia tak akan angkat banyak kali. Kau tengok. Allahu Akbar. Dia akan sekali ya. Tapi orang tak ada ilmu, dia nak masukkan niat tu. Bukan dia niat, dia jadi ingat. Allah nak masuk tu saja aku sembahyang maghrib tiga rakaat jadi mengikut makmum imam, -um, imam kena tak Hampa ah. ah. gelak apa, apa? satgi Aisyah kita tengok macam-macam ada ada yang Allah ada otro member Allah yang balik saya cerita ustaz selalu dengar kan saya pi pendang Pakai serban ni macam macam ustaz kita pakai serban kan tapi besar lagi warna hijau pula tu tudung dia yang serban redak macam Haji Azman ni redak ni kira mai jumpa saya ustaz lama tak jumpa saya tahu memang lama tak jumpa dia tak panggil panggil aku mai ah ha. cakap elok dia tahu ustaz tu uh, imam dah jadi imam kita masbuk. menunjukkan apa orang yang ada ilmu bila dia sebut masbuk, maksud dia orang ada ilmu lah ha. kalau tak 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 sebut masuk, tak tahu apa. Ustaz, jom kita pergi masuk. Masuk dia ada ilmu. Kita pun masuklah. Allahu akbar. Dia ni sobat punya besar dengan orang, kira, kira orang hebat lah. Tiba-tiba angkat takbir. Allah! Akbar! Duduk sebelah saya. Ganggu. Aku tadi mamat ni kacau dah ni. Dia ganggu. Ganggu macam mana? Sampai patihah. Kita patihah. Elok amin. Dia baca. Bi, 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 bismillah saya ada bismillah dengan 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 saya saya bi, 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 bi. aku macam nak buat penampak tu mamak ni ini orang ilmu apa macam ni ni mengganggu ah macam mana nak khusyuk okan dia walad uh, dalin walatototot walatototot wala saya ada dah walad dengan aku aku walatototot walatotot to. dia macam tuan ni macam mana tuan tuan dia ganggu orang yang tak tahan tu uh, at-tahiyah Allah kita duduk sebelah terkejut tu tuan-tuan orang yang ada ilmu dia tak buat macam tu tuan-tuan pergi -tuan, negara Arab tengok dia semayam macam mana orang Arab Allahu Akbar tak pernah tengok ustaz tu dia buat takbir dua tiga kali mana ada kalau tuan-tuan tengok takbir banyak kali tu Melayu lah tu orang Arab Allahu Akbar sekali je tuan-tuan pergi -tuan, lah Mekah tak pernah jumpa orang Melayu kita pi Mesir, pi pi Saudi, duduk meja Arab. <tuh> Aku pun pening Dia mengaji mana tau? Apa gelap apa belah Pi orang kampung. Dah lagi dengan gigi tak ada. <tuh> Bersambuh tuan-tuan. Dia nak masuk tu khasat, ta'arut, tayin tu. Tuan-tuan kena bezakan niat dengan ingat. Kalau niat ni terlintah. Terlintas tuan-tuan. Allah dia lah tu. Ni kalau saja aku semayang maghrib, tiga rukat, itu ingat. Bukan niat. Ilmu. Kena ada ilmu untuk semayang. Kalau tak ada ilmu, ikut orang aja. Pernah berlaku ada orang tolak jadi imam. Untuk apa? Solat jenazah. Pakai serban. Allahu Akbar. Orang pun Allah. Allahu Akbar. Dia rokok. Semua pakai duit tengok. Ni macam mana? Nak rokok, nak rokok. Nak rokok tak rokok? Baru dia terperasan. Eh silap. Allahu akbar. Habis orang tanya. Eh, rokok? Dia kata aku hormat pasal yang mati tu pak mentua aku. Dia kata, pak mentua apa? Ilmu tak ada. Tak kerti pakai serban lah. Ya? Jaga tuan-tuan. Sebab tu pentingnya ilmu. Bila ada ilmu, tuan-tuan solat dengan ilmu berbeza. Sedap tuan-tuan. Sedap. Kita akan semayang. Sebab Qad aflahal mu'minun alladhinahum fi salatim khasya'un. Semayang ni kena khusyuk. Semayang khusyuk, tuan-tuan. Kita semayang banyak. Saya sebut tak jaga khusyuk. Tuan-tuan, kalau ada ilmu, kita semayang dengan ilmu kita. Sedap, tuan-tuan. Ibadat ni sedap. Saya duk cerita tu, tu. Nak macam mana nak katakan ibadat tu sedap tu macam? Kita andaikan. Saya duk ulang benda ni. Ini nampak ni. Ni ayam biasa. Cuba bayang. Ustaz Haslin bawa sebelah ni ialah buah limau. Saya perah masuk buah limau. Masuk buah limau. Masuk buah limau. Berapa biji lah? Tiga, empat, lima, enam, sepuluh biji. Sekarang ni, andaikan ini ayak limau. Anda ayak. Sekarang ni ayak limau ni. What? Ayak limau. Anda, anda. Apa nak Ngangun apa ni? Sekarang ayak limau ni, saya minum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Masam nyong. Oh, apa dia telah ah. elok? Sebab dia pernah merasai ayat limau tu. Macam tu ibadat. Orang yang pernah buat, kalau dia tak buat, dia tak boleh hidup. Dia tak boleh hidup. Sebab dia rasa nikmat dah salat. Macam tu tuan-tuan. Kena ada ilmu. Nak puasa, kena ada ilmu. Ada orang tanya saya, Ustaz. Kalau kita korek hidung, macam tak? Berapa banyak dah Ustaz duk jawab kan? Rongga kita ni bukan sini. Rongga ni dalam ni, ni. Kecuali lah kalau kita korek tu tembus keluar kot telinga. Batal lah. Korang. Dia kata ni ada orang kata ustaz. Batal ustaz. Tuan-tuan. Tengok hidung duk seketul je ni. Takkan tak korek kot. Duk biak-biak bi duk. Kita cakap duk nampak. Jam tuan-tuan. <tik> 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 tak cakap dengan dia duk tengok hidung te dia. Buang <tik> lah tuan-tuan. Rongga tu ni ni ni. Ini ini cuping. Cuping dia angkat cuping. Rongga apa? Ni lepas ni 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 ni. Yang rawan ni. Kan? Tonton ah, tuan -tuan, dia, buanglah. Bulu hidung duk keluar, tak boleh tak patah. Dia cakap dia tengok bulu hidung dia. Nying -nying. Lepas tu berubah pula bulu hidung tu nampak. Lagi jam. Kena ada ilmu. Bila ada orang ilmu, insya-Allah tuan-tuan, kita beramal dengan ilmu kita, puasa akan sedap. Puasa akan rasa sedap. Banyak orang puasa semata-mata puasa kerana apa? Tak ada ilmu. Dia menahan diri apa? Daripada makan minumnya. Tapi bila ada ilmu, mata dia jaga. Tangan dia jaga, mulut dia jaga. Hati dia akan jaga. Sebab tu ada orang yang puasa tuan-tuan. Puasa dia, tu, dia rasa nikmat. Ada orang dia akan ambil puasa Isnin dan Khamis. Ada orang nak ambil apa? Yaumul Abiyat, hari putih. Sebab apa? Dia rasa nikmat puasa tu. Orang yang pernah buat dia tahu tuan-tuan, dia akan rasa nikmat puasa dengan ilmu. Tak nak ikut-ikut. Orang bagi sedekah ni, kita bagi sedekah. Ada orang sedekah subuh. Apa kelebihan dia tahu? Ingat, Pertama ilmu. Yang kedua ni apa kita buat nak rasa nikmat? Mesti ada ikhlas. Bila ikhlas kita akan dapat dua. Pertama hikmah. Daripada apa yang kita buat. Contoh sedekah kita buat. Hikmah apa? Allah panjang umur kita. Allah murah rezeki kita. Allah akan angkat, angkat darjat kita. Jangan susah hati tuan-tuan. Saya baru ni apa buat sambutan hari keluarga Tok Ayah Kedah. Datang punya ramai hampir 500 orang lah. Ada orang bagi lembu. Kita buat kenuri. Dia kata ustaz. Alhamdulillah, makan dekat seribu orang. Habis bagi bagi awak baliklah. Makan. Bagi seekor lemu. Rupa-rupanya dia toke mutiara ekspres. Tak nak mutiara ekspres kan? Toke mutiara ekspres. Bagi lemu tu. Saya kata, kenapa poknik bagi? Ustaz, saya dah dua tahun ustaz. Ekspres tak boleh nak bawa. Tak jalan kan? PKP. Saya bagi ustaz. Saya bagi. Saya, bagi. saya kata poknik. Ada duit ke? Kan? Memang tak ada duit ustaz. Tapi saya bagi ustaz. So bagi. So bagi. Bagi saja. Bagi. Bagi siapa mana-mana nak buat penuri. Dia bagi. Alhamdulillah. Kerajaan Kelantan bagi projek dekat dia untuk uh, bas transit di seluruh Kelantan. Allah angkat darjah. Tengok. Hikmah daripada kebaikan. Nampak? Ni dia dapat tu. masuk dia transit nak pergi ke Kelantan tu digunakan oleh bas Mutiara Express. Dan bukan saja dia ada bas tu. Ustaz, Alhamdulillah dan tak mesej saya. Saya dapat lagi Ustaz, lori tangki. Lori tangki. Lori tangki minyak. Bawah mutiara ekspres. Tengok. Hanya seekor lembu yang diberi. Mungkin dia bagi banyak lagi tak. Biar Allah bagi hikmah dengan Allah bagi rezeki yang lain. Yakin tuan-tuan. Amal ni buat. Tuan-tuan ikhlas. Allah akan angkat darjat kita. Yang kedua apa? Allah bagi pahala. Pahala kita. Tuan-tuan datang ni memang tak nampak apa. Nampak pahala tak? Tak nampak kalau nampak tuan-tuan sambil duduk ni kan. Pahala jatuh ke depuk-depuk. Kita semahyang berjamaah dengan semahyang seorang apa? Afdhalu salatul jamaah min salatil fat sab'in wa ashrin darajatan. Sumayang apa berjamaah dengan seorang lebih baik daripada 27 kali ganda. Nampak tak? Tak nampak. Depa tak nampak tu yang tak turun tu. Tak nampak kalau nampak tu tak turun ni nampak ni. Semua nampak tapi poket keluar penuh 27 ringgit. Hmm tobat. Pagi esok penuh subuh. Tapi tak nampak. Tak nampak pahala ni di mana? Akhirat esok tu. Kita nak bawa esok di akhirat. Sebab tu saya ni 54, ustaz 53. Yang ni muda 44. Yang tu 68 lah. Tuan-tuan, siapa naik 50 tak lah. Kita akan rasa lah. Kawan-kawan kita ramai tak ada lah. Ramai tak ada lah betul tak Pakcik Noh? Kita akan rasa lah. Aku ni hidup lagi. Oh. Kawan saya, Mimbek Binten. Ni, surf ni. Asyhadu an la ilah illallah wa asyhadu anna muhammadullah. Saya berhenti. Saya kata, abang, nama Pak Ya. Umur 54 sama saya. So, saya apa, uh, apa nama, mengucap. Dia kata, Ustaz, saya jantung, Ustaz. Takut dia mati dalam, dalam langgang. Oh, tapi main, oh, main. Dia kali, sir. Asyhadu an la ilah wa asyadu anna. Sir, mengucap. Sir, dia mengucap lah. Allahu Akbar. Balik, mati semua. Lepas tu, dia pun ajak friendly. Kami friendly lah. Baru ni datang grup nak friendly. Saya kata ingat. Baru ni friendly dengan saya seorang Pak Ya nama dia. Dia seh mengucap. Balik mati. Jadi siapa yang friendly dengan kami? Jaga. Dia apa, apa tu? yang kau takut. Ha. Allah ambil tuan-tuan. Tapi dia ada persediaan dia. Tengok. Nak seh pemucap lagi. Kita menang tak tuan-tuan? Macam Ustaz Selim kata. Zikir kita. Hujan turun pun tak baca. Masuk jamban pun tak baca. Kan? Sedangkan pahala cukup banyak. Masuk jamaah melok lok Sedangkan berak tu dapat pahala. Makan dapat pahala. Semua ni kerana apa? Yang penting keikhlasan kita. Kalau tuan-tuan buat sesuatu kerana Allah macam Ustaz Sidin kata tadi, bukan saja kerana manusia, kerana Allah, kita akan rasa keikhlasan, dia akan rasa sedap tuan-tuan dalam ibadat ni. Tuan-tuan tak akan rasa jemu. Dan mesti ibadat tu mesti kena constant, Kena istiqamah, kena berterusan. Kena berterusan. Kalau semayang, saya tuan-tuan duk puji lah. Ya. Puji sahabat-sahabat sebab kita kenai Dr. Iza ni dia tak akan miss sunat duha. Saya tahulah memang saya tahu kalau duduk dengan dia, dia akan datang sunat duha tu. Tak tahulah di depan saya kan. Di belakang tak tahulah. Tapi memang dia, memang dia tak, tinggalah sunat duha. Tu tak tanya keberkatan rezeki dia. Allah angkat darjat rezeki banyak. Duta deria. Duta. Semua duta sapu kat dia. Gaji tak termasuk lagi tengok. Tahu sih haram berlakon pakai kereta. Rupa <laughs> ni'mat. Allah angkat. Kerana apa tuan-tuan? Mungkin dengan salat dia. Tuan-tuan dia banyak bantu. Banyak bantu. Ni orang yang banyak membantu. Banyak mengeluarkan. Sebab dia yakin. Yang tu bukan kita punya yang ada tu. Yang kita bagi tu kita punya. Ustaz Asli ni. Kawan-kawan kita ni Ustaz Zakaria. Kita kenal lama. Kerana apa tuan-tuan? Kita kena kenal hati budi. Hati budi macam mana. Cara dia cakap macam mana. Apa yang dia luahkan. Kadang-kadang duduk, kita sambil-sambil berbicara ni, kita tahu lah. Orang susah, dia tengok muka, kita tahu. Kan? Senang, kita tahu. Ha, Kadang-kadang kawan-kawan ni tengok, nampak macam ceria. Tapi hati dia, kita boleh merasai sebab kita mendalami. Itu kawan-kawan. Cuba tonton bayang kalau Allah mengenal kita macam mana. Jamin surga lah. Aku kenal dia dengan sedekah dia. Aku kenal dia dengan solat tahajud dia. Aku kenal dia dengan solat duha dia. Takut Allah tak kenal kita. Sebab apa? Tak ikhlas. Kan takut kita ni, alhamdulillah Ustaz Dr. Izar masukkan baru ni. 10 penceramah terkenal dalam social media. Betul tak? Kan. Nombor 8. Nombor 7, nombor 7. Nombor 7 Ustaz Selim. Eh nombor 8 kot. Nombor 8. Nombor 7 Ustaz Dr. Izar. Aku nombor 2. Oh. <laughs> Mengingat Ayam mah. Belakang Ustaz Azhar Idrus. Aku. Terkenal tuan-tuan. Cuba tuan-tuan bayang kalau esok di akhirat. Makhluk Allah di akhirat tu tak kenal pun Ustaz Abdullah ini. Sedih tak lah saya? Kadang termenung. Oh, orang kena pergi mana orang kenal tuan-tuan. Kadang-kadang masuk jamban. Tolak-tolak. Assalamualaikum. Aku tahu jamban lah bro. masuk jamban pun orang kenal. Tapi cuba tuan-tuan bayang esok duduk di padang masyar. Seorang pun tak kenal saya. Malaikat pun tak kenal. Siapa Ustaz Allah ni? Sedih tak? Kan? Yang penting keikhlasan kita tuan-tuan. Dalam ceramah, dalam sedekah, dalam ibadat. Ikhlas kena ada. Kita akan rasa sedap. Sebab kita buat kerana Allah. Wallah Allah. Kasih Ustaz Allah. Betullah Dato' Dato' Izhar kata, kalau pergi umrah dengan Ustaz Allah ni, dia buat kerja orang menangis. Kan? Macam malam ni yang dia ceritakan. Orang cerita jekah-jekah, gelak-gelak. Tapi sampai pada hati kita lah sampai pada saya tu sampai lah Ustaz yang sampai. Ustaz cerita bagaimana kita nak dapat kemanisan dalam kita beribadah. Yang pertama sekali kita tuan-tuan kena ada ilmu. Kita buat apa amalan itu kita kena tahu matlamat dia, tahu tujuan dia. Tahu kenapa suatu amalan itu Allah Ta'ala perintahkan suruh kita buat satu amalan itu. Kalau kita tahu hikmah, kita tahu falsafah, maksud yang tersurat dan tersirat daripada satu ibadah itu dituntut supaya kita buat. Maka kita akan dapat merasailah ha, suatu suruhan itu bukan satu bebanan tapi suruhan itulah merupakan satu kenikmatan yang Allah Taala nak bagi apabila kita mengecapi satu nikmat. Yang kedua Ustaz sebut tadi tentang ikhlas. Kita buat amalan ni, kena ha, kita kena kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita buat amalan kita tak kenal siapa itu Allah, man rabbuka, kita tidak akan mencapai nikmat kemanisan dalam beribadah. Itu antara yang dapat poin yang saya dapat daripada Ustaz Abdullah berikan sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, malam ini sempena dengan program bicara ilmu pada malam ini kita akan turut melancarkan kutipan derma. Tadi Ustaz Aslin sebut, Ustaz Izhar sebut, salah pun sebut, kita kena bagi sumbangan. Jangan kita rasa takut, jangan kita rasa sayang dengan duit yang kita ada dalam poket kita. Kita nak sumbangan derma ni, kita nak bantu JSP Geng Surau Putrajaya ni uh, Yang anjur majlis-majlis ilmu Yang seumpama ini Yang uh, buat uh, live ha, Siaran langsung gunakan Tuan-tuan tengok kamera itu, itu Sewa semua itu uh, Jadi kita nak kumpul duit sikit untuk GSP ni ada peralatan dia sendiri Untuk buat majlis-majlis ilmu Khususnya di Putrajaya ini Jadi uh, macam mana Ustaz Miro Kutip macam mana ha? Ada tabung Siapa yang buat tabung macam duit dah penuh dah tabung tu rasanya. Ah ha? ha, jaga SOP. Ah ha, itu dia tuan -tuan dan perempuan ni tabung yang diedarkan ini uh, kita mohon sama-sama uh, sumbangkan seorang sedikit seorang banyak lah bukan seorang sikit kan supaya uh, kita bagi uh, kita bagi untuk kita memastikan uh, majlis ilmu kita ini uh, baman tolong uh, baman tolong uh, bawa belah perempuan pun bagi juga ha uh, sila sila ha uh, uh, abang man jangan pergi kutip pula kat belah sana <laughs> bagi beg saja <laughs> boleh-boleh-boleh ha. minta bantu tolong ni insyaallah ah ha. selain daripada tu tuan-tuan dan perempuan uh, malam ni uh, PPZ ah uh, Ustaz Syafiq kita bersama uh, ada bersama dengan kita malam ini dia pun ada bawa uh, van uh, apa ni kaunter bergerak uh, zakat uh, zakat alhamdulillah baru ni untuk tahun sudah uh, melebihi target 828 juta Uh, kutipan tahun sudah wilayah persekutuan. Dan tahun 2022 ini PPZ target untuk dapat 852 juta. Uh, jadi insyaAllah uh, kita di PPZ punya. Dan uh, di, di agih tahun sudah berapa? Ustaz ingat tak? Berapa? 756 juta diagihkan kembali kepada asnaf-asnaf dan juga uh, program-program yang dibuat hasil daripada sumbangan duit zakat uh, yang dibagikan oleh tuan-tuan. Dan salah satu yang paling banyak bayar zakat ni orang ni. Ha, kan? Saya bayar zakat, saya kena PPZ. Dia kalau bayar zakat, PPZ datang pada dia. Ha, maksudnya banyaklah zakat. Ha, hebat. InsyaAllah. Itu berkat dia suka apa? Suka bagi tolong orang, hantar bantuan sana, hantar bantuan sini. Jadi alhamdulillah itu contoh yang yang sangat baiklah. Yang tuan-tuan ya kita bila kita ada harta benda ni kita bagi infak, kita bagi sumbangan tu insya-Allah Allah, Taala akan lipat gandakan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya uh, tidak berhasrat untuk nak tanya soalan tapi saya nak bagi uh, seorang lima minit, lima minit, lima minit untuk setiap panel ini untuk membuat kesimpulan terakhirlah. Tajuk yang kita bincangkan menanam benih amal ini. Silakan Datuk Loh. Tuan-tuan, puan-puan yang dikasih sekalian, hidup kita ni tak lama, tuan-tuan. Hmm. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa kata Allah. Adakah kamu ingat kamu ini akan hidup atas muka bumi ini sia-sia? Tak. Allah tanya siap-siap, afa hasibtum? Ini persoalan. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa? Kau ingat aku jadikan kamu ni sia-sia ke wahai manusia? Tak. Tidak ya Allah. Jadi apa maksudnya tu? Saya nak kongsi dua nasihat Imam As-Samarkan. Macam mana kita nak jawab depan Allah afa hasibtum annama khalaqnakum abasa? Ya Allah, aku tak hidup sia-sia ya Allah. Pertama ya Allah, aku sentiasa bermuhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab diri kamu sebelum kamu dihisab oleh Allah Azza wa Jalla. Macam mana nak hisab? Tuan-tuan, bangun malam je. Tuan-tuan nak rasa nikmat. Nikmat apa? Nikmat orang kata apa? Nikmat merasai apa yang Allah bagi tu bangun malam. Tu yang Allah bagi tahu dalam Quran, "Wa minal laini fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab asa rabbuka maqaman mahmuda." Allah bagi tahu dah. Kau bangun malam, kau akan dapat lihat bagaimana Allah angkat martabat. Percayalah tuan-tuan. Satu minit. Tuan-tuan boleh menangis kita tuan-tuan. Kalau tak percaya, tuan-tuan cuba bangun malam. Tuan-tuan tutup mata, tuan-tuan cakap. Ya Allah, apa nikmat yang aku tak dapat? Apa nikmat yang aku tak dapat? Tutup mata. Tuan-tuan, pernah sekali satu hari itu satu malam. Saya tutup mata. Boleh tengah-tengah kita duk, duk tutup mata tu tiba-tiba terlintas. Ni, dua mangkuk ni. Tiba-tiba terlintas tuan-tuan. Tak saya tak tahulah sebab apa saya Tutup mata, ter, terlintas. Di atas jadah ni. Terlintas, Ya Allah, aku ada dua orang sahabat. Kami ni jumpa dekat Mekah, 2014. Tuan-tuan duduk-duduk, no. tu ingat. Terbayang muka Ustaz Allah, terbayang Ustaz Asli. Masa tu PKP. Saya kata, Ya Allah, kalau aku mati, Ya Allah, adakah mereka berdua ni akan datang masa aku mati? Menangis, Tuan-tuan. Itu sebabnya kita ni tak ada apa. Allah bagi sahabat, ya muqallibal qulub sabbitna alil iman ni hati ni berbolak-balik. Mungkin masa ni depa rapat. Tapi masa kita mati mereka tak ingat kita. Nauzubillah. Itu sebabnya bermuhasabah. Kita buat baik tak dengan kawan-kawan. Buat baik dekat dengan sahabat handai. Jangan kita duk ingat hidup kita ni oh tak apa nanti Allah akan Allah akan Allah bagi ni Allah suruh hibur-hibur tak Allah suruh muhasabah. Satu muhasabah apa yang telah kita buat? Muhasabah ya Allah aku ni banyaknya buat dosa. Muhasabah. Itu yang kita boleh boleh nangis tu. Ilahi tu apa nasihat Imam Syafie kan? Ilahi lastu lil firdawsi ahla. Mungkin ada yang tak setuju. Dia kata ni kita duduk dekat RNR Tuan-tuan, dalam syair ni bukan R&R. Saya tak kata dia bodoh. Cuma kurang cerdik saja. Kita macam ni Kata Haji. Haji nak bagi saya duit. Saya ada duit. Tapi Haji kata, ambil lah Ustaz, ambil lah Ustaz. Saya akan kata, tak apa Aji. Haji. Saya ni ada duit. Tapi saya kata, tak apa Aji. Haji, saya ni. Tapi kita akan bermujamalah. Tak apalah, saya ambiklah. Nanti saya akan guna lah. Kita guna. Kita tak nak. Tapi nak. Macam mana nak cakap? Eh? Begitulah. Maksudnya hati kita tu. Samalah juga macam nasihat ni. Mungkin dia kata nakal kepada Imam Syafi'i tu tak berapa nak jelas. Tak apa. Kita kata nakal kepada ulama. Ambil dia punya dia punya ayat dia tu. Ilahi las tulil firdaus. Si Allah. Wahai Tuhan. Aku tak mampu nak duduk. Tak layak untuk duduk dalam syurga-Mu. Tak layak. Wala aqwa ala naril jahimi. Tapi Tuhan, aku tak mampu nak duduk dalam neraka-Mu, Ya Allah. Tuan-tuan bayangkan. Kita bermunajat dengan Allah. Tuhan, aku nak nak masuk syurga tapi aku mah. aku tak mampu amalan tak banyak sebab nabi kata pagi kau buat pahala malam kau buat dosa, malam kau buat pahala esok pagi kau buat dosa. Habis apa? Mana kita ni tak ada amalan yang cukup untuk masuk. Tapi Allah bagi masuk birahmatilah dengan rahmat Allah. Jadi itu sebabnya tuan-tuan Bukan kita nak kata duduk dekat tengah-tengah R&R. Tolonglah ayat tu biar betul sikit. Tak ada orang nak duduk dekat padang masyar dulu R&R. Semua nak masuk syurga. Betul tak? Tapi kita, ya Allah, amalan banyak ke dah? Kenapa Nabi SAW semayang malam sampai bengkak kaki? Afala aku nu'ab dan syakura. Tak boleh ke aku jadi hamba yang syukur? Allahu Rabbi. Maka bermuhasabah. Setiap kita bermuhasabah. Nombor dua, mulazamatul asatizah. Sentiasalah dekat dengan orang-orang alim. Saya bersyukur tuan-tuan pada Allah Ta'ala. Dengan cara kami ini, Allah Ta'ala buka rezeki, orang-orang muda minat datang. Kami di Langkawi lebih daripada 5 ribu kan? Lebih. Yang daftar polis tu angga lebih kurang 5 ribu orang. Lebih. Sampai yang atas atas laut tu orang tak kira lah. Geng-geng tu sebab dekat atas dah penuh sebab ikut SOP. Dah lima ribu penuh kat dataran lang ni. Duduk, kita baru tahu dekat atas atas apa? Atas laut tu ada kapal-kapal duduk ramai-ramai apa-apa dia. Dia kata nak masuk atas tak boleh. Kami duduk dekat, lagi dekat boleh dengar dekat lagi. Ya Allah, wakbar tu orang muda semua. Tuan-tuan. Mula zamatul asatizah. Dekat dengan ulama' pun cukup lah. Kami tak sampai ke tahap ulama' tapi cukuplah baik dengan orang-orang yang soleh. Kalau orang macam ni tak soleh lagi tak tahulah tuan-tuan. Walaupun orang kata Ustaz Abdullah Khairi ni dia bukan Ustaz, dia ni engineer. Guru saya yang mengajar usul fiqh, Syekh Muhammad Syukri, dia merupakan engineer. Dia engineer, dia ada BA engineer dan dia ada BA syariah. Dua BA dia ada. Tapi sekarang ni dia salah seorang daripada ulama besar di Syria. Jadi oleh sebab itu, orang macam ni kita nak ambil barakah. Ustaz Haslin Bollywood ada cara dia. Dia menyanyi. Tapi nyanyi dia tu, Rozana, dia tukar. Rasulullah. Dia tekan tu, Uish, hebat suara. Mujulah malam ni mic tak berapa okey. Kalau mic okey, aku rasa tak habis lagi dia bercakap. Macam pagi tadi, alamak. Mic sedap, dia pun nyanyi bang. tokek kek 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 -ke -ke, makcik dia buatnya. Makcik, pun seri you. Aku panggil makcik. Tak sungguh. Dia pun nyanyi tu bukan kosong, ada isi. Nyanyi yang ada isi okey. Bahkan ulama pun dibenarkan. Kalau liriknya baik. Kalau zaman Nabi, mereka guna apa? Dia guna syair. Kan? Nak perang, syair. Nak perang ni, diorang bagi syair. Baca syair panjang-panjang. Bang, boleh menangis bang kalau kita dengar betul-betul syair tu. Oleh sebab itu, mari kita sama-sama buat dua perkara tadi yang dinasihatkan oleh Imam As-Samarkan. Pertama, banyakkan muhasabah. Di situ pun dapat pahala. Dan yang dua, untuk kita dekat dengan Allah Azza wa Jalla, dekatlah dengan orang-orang yang soleh. Apatah lagi para ulama. Semoga tuan-tuan perempuan kita teruskan majlis ilmu ini dan pastikan tuan-tuan hidupkanlah masjid-masjid sekarang. Sekarang semalam saya bersama dengan mufti-mufti sampai pukul 12 lebih. Ada perkara penting dibincangkan. Semua bercakap sekarang ni usaha kita nak bangunkan balik masjid. Kita nak hidupkan balik masjid. Sebab ramai yang cakap sekarang ni nak turun tak berani COVID yang aku pelik dekat giant penuh. Betul. Bila kata datanglah semayang, ada pula kata saya tak boleh nak datang lagi lah sekarang. Saya tak boleh terima. Saya sakit hati. Sakit hati sebab apa? Semayang jarak-jarak. Kan bengong nama tu. Kau datanglah dulu. Bagi semayang ni, saya selalu cakap, bagi semayang subuh melempah sampai atas jalan raya tu. Tiap-tiap hari, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak, melempah orang. Barulah sedap mufti dan juga pengarah Jabatan Agama Islam pergi mengadap tuanku, ampun tuanku, kita memang kena rapatkan soft sekarang. Kenapa? Orang dah semayang sampai atas highway plus. <laughs> Melempah-lempah ya tu apa ni yang ampun tuanku. Ini orang kereta jalan jam, tambah-tambah tuanku pula jam. Tuanku tanya, apa apa pasal ni nak pergi airport tak boleh ni? Jam orang semayang suhu. Baru boleh rapat, betul tak? Ini <laughs> subuh ada satu sof. Alhamdulillah. Itu jarak. Kalau tak jarak. Alamak. Wabilahi taufik. Jadi tuan-tuan. Mari kita hidupkan dulu masjid. Hidupkan rumah Allah. Bak-bak rapat. Serahkan orang tua ni. Orang jakim. Semua di atas. Kepala jakim. Dan salah jakim. Gurau je tuan-tuan. Tapi ni banyak. Ni antara orang yang duduk MDN. MKN eh? MKN. Banyak. Dia selalu tolong. Kadang-kadang dia kata kita sedang usaha, usaha, usaha. Kita doakanlah. Mufti-mufti right? selalu hantar, minta. Tapi ada lagi yang lebih besar. Jadi kita serahkan kepada mereka. Tanggungjawab kita selesai. Selesai tak? Selesai. Kita datang. Selesai tanggungjawab kita. InsyaAllah kita akan berjaya dunia dan juga di akhirat. Wallahualam. Hmm. Terima kasih Datuk atas kesimpulan akhir itu tadi tentang bagaimana kita perlu bermuhasabah dan juga kita perlu uh, mendekatkan diri kita dengan para alim ulama. Ha, jadi malam ini Alhamdulillah kita bersama dengan para alim ulama yang mengingatkan kita tentang tugas dan tanggungjawab. Sila Ustaz Aslim pula. Kesimpulan. Kesimpulannya. yang <laughs> punya kesimpulan. <juhu> <laughs> Okey. Saya bukan orang alim Lagilah ulama Saya ni penceramah aja. je Dato' Izzah insyaAllah lah Ada orang alim uh, Sebab tu bila Seperti tempat panggil Kalimah Tuan Guru Memang cukup pandang rungsing Sebab ada penyuk mengikut yang tak asup juga uh, Tolong ingat lah Minta maaf lah saya ulang balik Saya bukan orang alim Alim itu orang buat ilmu uh, Tapi bahasa orang Melayu Alim itu hebat lah uh, Saya orang yang boleh menyampaikan ilmu Tolong sampai Belajar di Pakistan lebih kurang 7 tahun Di UM 4 tahun 11 tahun sama dengan level Secondary dan primary Primary secondary Dan insyaAllah boleh menyampai Dan Allah bagi saya boleh bercakap Dulu saya tak cakap dia gagap Tapi pertandingan-pertandingan Apa nama Debat semua perbahasan dan sebagainya syarah Memang saya wakil sekolah Tapi masa 7 minit jadi 2 minit je Sebab apa gagap ha, dia gagap Macam tadi bibi bibis tadi kan ini. Okay dalam sebuah hadis sebut, dalam syurga ni ada tiga golongan yang mereka setara dengan para nabi. Yang pertamanya golongan yang sering uh, memberi walaupun orang lain bakhil. Dia rajin bagi. Walaupun susah ke, senang ke, apa benda ke, dia akan tetap bagi walaupun ada orang bakhil. Bahkan dia suka sangat dalam bahasa mudah ni bila orang mengharapkan pemberian dia. Lepas tu kita dah andai beradik, kita kena menjuarai pemberian kat mu ayah. Jangan kita rasa, ah dia dah bagi tak ayah. Kita rasa kita be a winner untuk kita bagi, orang kata apa nama ni, sedekah kepada mu atau bukan hadiah lah hadiah kat mu kita. Pak Nabi pun tegur bagi tahu dekat Hakim bin Hizam. Hadis ni panjang saya sebut tadi kan. Hakim bin Hizam ni ibda biman ta'ulu mulakan dengan orang yang menjadi tanggungjawab kamu dulu So dalam hadis ni kata setaraf kita dengan para nabi, nabi bagi kita sahabat tahu tak siapa. Sahabat kata la nadri ya Rasulullah. Kami tak tahu. Nabi jawab ialah orang yang suka memberi langsung ada ramai orang yang bakhil. Yang kedua ialah orang yang suka memaafkan orang lain walaupun orang itu pernah menzalimi dia. Benar ni berat sebenarnya. Nak maafkan orang susah. Susah susah sangat. Ya, apa tu jangan bersebab orang yang tak memaaf adalah pedendam automatik dan dia ambil sifat Allah Al-Muntaqim. Al-intiqam tu tak boleh. Saya pernah nasihat seorang kakak dari Johor, ya, ayah dia dibunuh secara sihir. Uh, di, dan di pengakuan pada ya, ayah kawan ayah itu mengaku dan panggil dan minta maaf dia tak maafkan sehinggalah dia berjumpa saya di Mekah 2009 atau 2010 dia kata Ustaz, saya buat macam-macam dah tapi hati saya ada masalah ni ni ni. Cuba cerita ada tak saya sejarah benar. Dia berita mungkin ke ustaz saya tak memaafkan uh, bisnes partner ayah saya yang sihir ayah saya sampai mati. Oh ya ke? Habis itu macam mana? Masa dia nak macam aku tahu. Masa dia nak mati dia mengaku depan saya. Tapi saya tinggalkan sampai dia mati dan saya tak maafkan dia sampai sekarang. Oh padah nak berserabut. Cuba kak jadi pemaaf. Saya baca ada ayat surah Al-Imran ayat 130 lebih tak salah saya yaitu wal afina anin nas wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardha samawati wal ard u'iddat lil disediakan syurga untuk orang yang bertakwa siapa dia alladhina yunfiquna fis sarai wad orang yang rajin bagi senang ke dia susah dia gajin sedekah Walkazimin al -ghair. Yang tahan marah. Dia sabar. Orang buat apa dia pun tak apa. apa. Memang aku jahat kot. Daripada Allah katok aku, biar daripada katok aku. Dia kot tu jadi dia. Yang tiga pada. Walafina anin nas. Dan rajin maaf orang buat salah. Orang buat salah dengan dia, dia maaf. Bukan dia buat salah dengan orang. Tapi dia berikan kemaafan. Kerana Allah sukakan orang yang buat kerja baik-baik. Yang kedua, yang ketiganya yang ketiga apa dia? Yang Nabi sebut iaitu orang yang menghubungi silaturahmi walaupun mereka ingin memutuskan persaraan dengan dia. Ada kan kita anak-anak salah pernah cerita kan, merajuk dengan mak sampai mak tu lumpuh. Mak sakit dekat 15 tahun tak balik. Rumah kan jauh pun 40 km je, tapi berdendam dengan mak. Dia beradik sana. Oh. Dia tekan, tekan, tekan. Sampai peringkat kadang-kadang merajuk kerana bila ayah mati atau mak mati. Kerana gelang mah mak tu, mak beri kat kak dia. Dia tak dapat. Dia tak apa, tak apa. Dia tinggal. Dia menikah dengan jantan mana aku ni. Sampai dah anak, sampai anak dah besar semua dah. Adik beradik putih. Bila dengar kuliah ceramah macam salah bagi saya bagi tuan tuan dia rasa salah dia cari nampak tak sebab bab ni tiga benda ni tuan-tuan Raja yang memberi insyaAllah Tentu saya nak cakap apa eh? saya, Yelah cerita kita kan jadi macam Orang kedah dah masuk baku yang kat sendiri Payoh masuk baku yang kat sendiri Jadi macam kangaroo Kan ya. Jadi nak cerita kebaikan tak payah Tapi nak beritahu yakinlah Sebab yang bercakap ini pernah berlaku Datuk Macam mana ni cerita macam mana Ustaz lagi lah Dah masa mudah Kita bagi orang pinjam kat kita Pinjam duit orang tu 200 Orang miskin, kalau pinjaman kita, agak-agak bagi balik. Dia punya pinjam, dia tak kata, minta sikit. Kita tak bagi, pinjam. Kita pun Alhamdulillah ada bagilah, bagi RM200. Baik dengan dia. Sampai dekat RR Tapah tu, orang bagi balik saya RM2,000. Saya tak kenal dia langsung. Tapi mak dia peminat saya. Mak dia lah, anak dia tidak. Mak dia kaki macam tak berpala kat orang tu. Ni geng-geng apa ni. Sebab sahabat anak mami lah, mamu-mamu Penang. Dia, orang duduk beri buntak. Dia kata, Ustaz sihat dah kau. Loh seronok lah, makcik teriak lah, tengok Ustaz di Facebook ni. Lepas tu anak Ustaz, nanti kejap saya pergi belakang. Dia pergi, pergi, ambil duit. Dia salam, masa kedemak, keras tengah dia. Masuk zaman saya kira. Ya. Jangan orang masuk kat aku noh. tuan waktu tu dia Terasa, ya Allah, 200 ni demi Allah ni. Saya bukan kata-kata itu. -kata, baik tidak, lah, tapi dah kenal. Dia susah. 200 pada saya kecil lah dalam masa mudahnya. Sebab dia tu memerlukan. Dia sebab dia nak beli apa ni, rotek motor. Kemudian susu anak dia macam mu'alah. Bagi kat dia. Tapi, dia dua di jangkaan. Macam salah cerita lagi dahsyat. Salah banyak. Ribu tu kau. Ganti pun selama bagi dia sikit. Contoh. Batu lembab-bab ni. The more you give, the more you get back. Don't be sad and don't worry. Sebab Allah bukan buta macam kita. Allah bukan berkira. Saya Tuhan bagi saya 4 bulan wadid di hospital jumlah dia. 78 hari saya lumpuh. Saya berok kecil atas, atas hati. Agak-agak siapa bagi sembuh? Allah. Tapi dengan bantuan sahabat-sahabat ni lah. Seolah olah mai aja dia bagi rezeki kat saya. Rezeki dia bagilah sebab kita tak kerja dengan orang. Ada sikit sekarang ni ada lawan lantik tu lantik. Okey Alhamdulillah. Tapi nak bagi tahu kalau kita khidmat dengan orang kita bermusibah, jangan risau tuan-tuan. Allah akan hantar orang dia. Dan yang ketiganya pada kita, yang keduanya maafkan orang, insya-Allah. Batu bila orang mati kan? Imam kat Malaysia kata, siapakah yang harus saya mayat? Baik. Ulang kan? Baik. Ada satu datuk tu dia meninggal dia pun. Dia kata, "Ustaz, saya tak kenal jenazah tu baik ke jahat?" Dia kata dia ni lah Ya Allah Dia bekas orang politik lah Yang berhormat dulu ni Lama-lama zaman Tuan Razak ni dia meninggal dah. Dan dia juga yang sponsor haji wajib dekat saya, 7000 cek dia dekat saya. Ah oh, tu dia pahala dia. Haji wajib saya satu. Ustaz tak bagi haji ke? Belum tu. Pergi-pergi. Oh tu. Nak pergi ke? Eh dah tu tanya soalan macam nak ajak pergi ke apa nama ni Singapura je siapa tak nak pergi. Tak apa. Kau cakap Haji Din, so masuk dengan nama kau satu. Ada kau tak cek. Driver memang tak cek. Tujuh ribu masa saya gaji saya enam ringgit je hupang tu jadi imam kau sangok sebelum din sebelum datuk bahasa umak marah pengarah kata kenapa imam kau hang buat macam tu naik pangkat S29 uh, ha begitulah sepi dia bagi dia kata ustaz macam mana nak buat saya tak kenal dia baik ke jahat kata datuk nabi kata la tasubul amwat orang yang cakap be berdalil jangan kita caci orang dah mati datuk kalau dia minum arak sebelum tu baik sebut baik sebab doa kan dalam kata uh, jazah lalu orang kata apa? Baguslah dia apa. Wajabat wajabat lahul al jannah. Ada jazah lalu? Hmm eloklah mati pun nyusah eh kau ni dia. Mana Nabi kata wajabat wa falahun nar. Maka cara mencakan dia tu neraka. Jangan tuan-tuan. Faham tak faham tu? Yang tak akhir rapatkan tali silaturrahim ataupun rapatkan persaudaraan di antara kita insya-Allah. Insya-Allah nampak very simple tapi buahnya kita akan dapat morsi pada hari akhirat kelak insya Tadi tuan-tuan tengok GSP mantap mana-mana tempat pun sampai Kedah pun tahu sebut geng Surau Putrajaya memang hebat dengan program budak ilmiah ada kuliah dan sebagainya insya-Allah dan tuan-tuan kalau tuan-tuan membantu mengembangkan tuan-tuan nak cemo tak pandai. Suruh depan dia pengusi JKK yang yang mana? Jin tu gagap. Nak cemuh tak mana Tapi duit tuan-tuan banyak. Bagi insya Allah bantu anak muda kita untuk buat kebaikan. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz Aslin. Dan terakhir sekali kita persilakan Ustaz Abdullah. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dikasih rahmati Allah. Kita bincang bab amal kita ni. Jadi apa macam mana kita nak istiqamah? Kan? Tuan-tuan dalam beramal, kita kena paksa diri. Kena paksa. Macam kita sakit lah. Bila sakit, tuan-tuan tengok, ubat yang pahit itu, dia akan jadi ubat. Tapi kena paksa makan. Macam tu, kalau kita sembahyang, tambahlah dengan sunat. Kena paksa. Kalau tidak, tak boleh buat. Tuan-tuan baca Quran. Tak paksa baca Quran, tak akan buat. Saya 54 tuan-tuan tahun ni. Bagi saya, satu hari mesti satu muka. Mesti aku nak baca. Mesti kena duduk uh, sejam, mesti kena selesaikan zikir-zikir aku. Sebab ramai dah mati yang tuan kawan-kawan. Dua hari lepas kawan saya nama Fazli Saidun. Naik motor ni. Dua hari sebelum tu dia main jumpa saya. Ustaz dia kata aku nak jumpa hang ni. Dia kata apa sebab? Aku nak bagi zakat. Zakat apa? Zakat pendapatan. Jadi sembanglah lah. Sembang lama hang ni macam mana? Dia kata aku jantung dua belok. Itu macam mana? Tapi sihat. Dia kata sihat. Dua hari lepas tu mari meninggal. Naik motor, kena serangan jantung, jatuh motor meninggal. Sedangkan anak dia yang lelaki tahun lepas meninggal. Isteri trauma. Sebab anak ni seorang yang lelaki. Trauma. Dia kata, isteri aku trauma ustaz. Macam mana ni? Dia kata, kalau aku mati tak tahulah. Rupanya dua hari lepas meninggal. Dia mati pula. Cuba bayang isteri dia. Baru mati anak. Ni dia pula mati. Allah. Jadi kita kena paksa. Dalam ibadat kena paksa. Kalau tidak tak buat. Tuan-tuan kalau biasa buat sunat duha kalau tak tinggal dia tak leh duduk tuan dia kena buat juga Quran selalu baca tak baca tak leh duduk tapi kena paksa ha, macam kita lah kan sakit kalau tak paksa makan tak makan walaupun pahit kena telan juga macam tu ibadat jangan duk kira hak manislah ya. tinggal sedap tuan memang nampak sedap tapi neraka duk nanti kita tu makan yang manis ni nampak sedap tapi potong kaki Betul ya. tak? potong kaki, jantung macam-macam. Kena paksa. Yang kedua apa? Dalam ibadat ni, kena duduk dalam jamaah. Jangan buat seorang-seorang. Dia tak akan istiqamah. Sebab tu kami forum ni suka bertiga. Sebab apa yang mereka cakap tu, kau-kau nasihat kat kita. Kami akan dapat juga. Wah oh, ni ustaz tu, kita kena aku. Shhh. Dia akan terasa. Kalau seorang-seorang, rasa betul semua, betul tak? Kalau saya seorang, trauma, tonton yang dengar. Tapi bila tiga, dia akan sebut, Datuk akan sebut, kurang-kurangnya kita akan dapat ilmu. Ustaz Asin sebut, kita akan dapat. Sebab apa? Perlu jamaah. Alaikum bil jamaah. Fa inna idallahi ma'al jamaah. jamaah. Wa man syadza syadza finna. Kan kita dengar khutbah selalu kan? Kena duduk dalam jamaah. Macam tu ibadat. Sebab tu kena main solat berjamaah. Kita akan rasa sedap. Kita akan istiqamah. Buat apa pun mesti dalam jamaah. Tuan, tuan kita ada grup geng Surau Putrajaya. Tuan-tuan duduklah dalam geng ni kurang-kurangnya kita dapat syapan esok. Kan? Kita taklah tera mana pun, main surau pun duduk tepi-tepi lah. Tu pun ambil kesempatan. Ustaz slow ya dia pun. Ustaz terkekah dia membuka balik. Itulah. Itulah dia. Daripada dulu kini selamanya. Itulah dia. Kan? Tiba-tiba mati. Dia tak masuk syurga lagi. Tapi dia selalu datang surau ni. Duduk dalam dalam Neraka Allah katalah. Zalik. Ya Allah, aku pernah datang surau, Ya Allah. Aku duduk duduk ya, ya Allah. Ustaz, teramah aku pi Ya Allah. Tapi dia tak terkah aku lena. Kalau dia terkah aku terbuka. Tapi dalam hati, aku ajak Ustaz. Dia aku pergi. Ya Allah. Mana mereka tu, Ya Allah? Yang pernah datang surau dengan aku. Tuan-tuan nak sebut apa? Hak terkah tu. Katalah saya duduk dalam syurga. Ya Allah. Ya Ustaz Allah khairi. Saya pernah pergi surau tu. Al-Amin. Saya duduk belakang dengan Lena. Saya dengar ceramah Ustaz. Ustaz Selim pun saya dengar juga. Di antaranya, hak yang jamban tadi semua dia ambil. Semua-semua dia dapat. Hak tu, hak tu, hak tu. <laughs> hak saya pun dia tak dapat semua. Dapat sikit-sikit Tapi apa yang dia sebut tu saya tahu. Ya Allah tolong, Ya Allah. Dia yang datang, Ya Allah. Dalam program tu. Kita boleh bagi syafaat kepada dia. Tuan-tuan, kena duduk dalam jamaah. Kena berada dalam jamaah. Maksud dia apa tuan-tuan? Buat apa, jangan seorang-seorang. Dia tak akan jadi istiqamah. Lama-lama dia jadi, orang tahu kata cemui. tak cemui. Cemui ni apa? Dalam bahasa Inggeris, cermus-cermus. Boring-boring. Dia cemui, dia cemui, dia boring lah tuan-tuan. Ibadat ni. Tapi kalau ada kawan-kawan, dia akan di semangat. Buat apa pun, dia akan jadi semangat. Sebab apa? Allah sebutlah Quran. Innal الَّذِي naqalu Rabbunallah. Sesungguhnya orang yang menyebut apa? Tuhan kami Allah. Sumastaqamu. Kemudian dia istiqamah. Bila istiqamah, tengok ayat tu. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Bila dia mati, malaikat turun. Malaikat kata apa kat banyak ni? Kita istiqamah ni. Allah takhafu wa la tahzanu. Han jangan takut. Han jangan sedih. Wa abshiru bil jannah. Malaikat tu bagi tahu dekat kita yang istiqamah ni. Aku bagi tahu berita gembira kat kamu syurga. Hebat eh, tak? Kerana apa? Istiqamah. Dalam tu ibadat apa ni buat biar berterusan. Kalau tuan-tuan bagi sedekah RM10, biarlah RM10 itu berterusan. Ni kadang bagi, kadang tak bagi. Ada seorang makcik tu kalau tengok, saya tunjuk kat ustaz masa sendayan. Dia akan tiap-tiap pagi dia akan derma. Tak banyak tuan-tuan. Tetap -tuan. bagi Tiap-tiap pagi RM1. RM2. RM2. Tapi tiap-tiap pagi ada. Tiap-tiap pagi ada. Makcik yang sama. Istiqamah dia. Allah. Bukan hari tu aja, Tiap-tiap hari. Berapa lama dah? Sebelas tahun. Tuan-tuan bayang. Saya kira mudah lah. Setahun ada 365 hari. 365 ringgit. Kali 10 tahun. Dia sudah menderma 36,000 ribu dah tuan-tuan. Tengok. Istiqamah dah. Kalau surga, dia surga. Kita ada tak bagi 36,000? ribu? 10 ringgit malam ni pun ketak. Dia walaupun seringgit, Sepuluh tahun dah dia ceramah. Dia, dia derma. Allahu Akbar. Kita lemah lagi. Ni malaikat turun kat kita. Semahyang, biar istiqamah. Duduk dalam jamaah. InsyaAllah tuan-tuan saya yakin. Kalau tuan-tuan duduk dalam jamaah, sama-sama kita dalam Islam ni, kita pegang elok-elok. Kita harap kita akan masuk syurga lah yang tu yang penting tuan-tuan. Umur kita tak lama dalam ni lah. Jadi viral tu. Kan jadi viral. Saya 54 empat Nabi meninggal 63. Saya ada 9 tahun lagi. Ustaz, 53 tahun ni. Ustaz aku nampak teruk ni. Wah, 4 tahun lagi. Ya. Kira panjang, 4 tahun, datang esok mati lah. Puluh tahun lagi kalau ikut umur Nabi. Tentu ingat tak? Ustaz Ni'mat Yusuf. Tak ada maksud, dia orang, dia orang. Satu April dia sebut. Dia kata umur Nabi 63 tahun. Saya keturunan saya, bangsa saya. Dia tak akan mati 63. Masa tu satu April dia 63 dah. September tuan-tuan dia meninggal. Tetap 63. Kita tak tahu tentu. Oh kita nak bawa tuan-tuan bekal kita esok di akhirat. Amal amal soleh kita lah. Harap kita esok amal lah. Sebelum Allah ambil nyawa kita. Wallahualam sekian. Terima kasih banyak-banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. kesimpulan akhir yang mantap yang kemah daripada ustazlah tentang istiqamah. Bila kita berbicara tentang menanam benih-benih amal ni tuan-tuan dan puan sekalian yang perlu kita lakukan menanam benih ini ialah kita kita kena baja, kita kena suburkan, kita kena jaga daripada serangga dan juga makhluk-makhluk perosak dan yang tidak kurang pentingnya adalah bagaimana kita nak sustain, kita nak memulihara tanaman atau pembenih kita itu agar sentiasa menghasilkan buah yang hasil yang banyak walau bertahun-tahun usia tanaman tersebut. Maksudnya dalam konteks kita berbuat amalan ini tuan-tuan kita buat amalan-amalan tu yang ringkas, yang mudah tetapi kita nak mendapat hasil keberkatannya ah ha, ber, berpanjangan hinggalah kita menemui Allah Subhanahu Wa Taala satu hari kelak. Ha, kalau Ustaz Aslim 4 tahun, Ustaz Izhar tak tahulah, berapa tahun tawalah tak salah tak sebut tadi. Ha? Lambat lagi dia. dia <laughs> Cara sembang macam mereka mau <laughs> dah. Tak bukan itu satu doa, bagi doa dia panjang sikitlah dia takut tu. Oh. Ha? Ah ha, bagi <laughs> Saya dah pencen dah tak apa. <laughs> saya, saya kira cukup dah sekak tu dah hampir pukul 10 dah tuan-tuan kan. Ah dia, alhamdulillah. Itu sebab tu saya sebut kesimpulan tu depa ni kalau sebut kesimpulan pun seorang 15 minit juga. <laughs> tak ada tanya soalan dah. Jadi tuan-tuan dan puan kita semayang solat berjemaah insya-Allah. Ada ada ni ada jamuan nanti tuan-tuan sebelum balik ambil jamuan uh, yang disediakan ditaja oleh Perbadanan Putrajaya malam ini yang menyokong uh, program kita uh, tuan -tuan dan tuan-tuan dan puan-puan uh, ada minyak atar, uh, minyak wangi di luar sana perfume ah uh, pasal dia tak tak bagi tak pernah bagi kat kita <laughs> perfume diria <laughs> diria ah uh, kan bagi kejut sikit ah uh, kan perfume diria Aa, sama dengan pelik raita jangan huh, main-main lelaki ada, perempuan pun ada kan Aa, di luar <laughs> LGBT je tak ada <laughs> minta maaf ya tuan-tuan dan perempuan sekalian atas keterlanjuran mereka-mereka semua <laughs> uh, cukuplah sahaja ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan kasiran uh, diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz Haji Zakaria bin Osman uh, dan juga uh, Profesor Madya Dr. Dr. Muhammad Izhar Arif bin Muhammad Qasim, Ustaz Hasrim Bahrain dan juga uh, Ustaz Haji Abdullah Khairi di atas uh, kupasan tentang tajuk kemana-mana n dan mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat insya-Allah. Dan sebagaimana yang dimaklumkan tadi, uh, selepas solat Isyak nanti tuan-tuan boleh dapatkan makanan di belakang sana insya-Allah untuk dibawa pulang. Dan uh, sehingga kita berjumpa lagi uh, esok kita di Surah Putra Alamin ini ada majlis bacaan Yasin, uh, surah Al-Kahfi, uh, tahlil doa selamat dan seterusnya pada hari Jumaat. Uh, kita tazkirah Jumaat bersama dengan Datuk Dr. Dr. Izhar Arif bin Muhammad Qasim dan sebelah malam uh, program tanya jawab bersama dengan Al Fadhil Ustaz Bakhtiar Fitri Abdul Hamid uh, uh, tentang uh, topik uh, Tarbiyatul Aulad fil Islam kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam insya-Allah sehingga kita berjumpa lagi insya-Allah dalam uh, solat berjemaah dan juga majlis ilmu sekian dahulu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh